Mira, la Assalamualaikum. Okay, terima kasih kerana uh, uh, sudi meluangkan masa bersama kami unit biologi untuk uh, program Road to Academic Excellence. Uh, okay, sayang semua. Right, so insyaAllah pagi uh, ni kita akan bersama-sama dengan uh, dua orang ceramah yang akan membincangkan soalan skor A5, right? Di mana dalam skor A5 tu merangkumi pilihan-pilihan okay, soalan objektif okay yang diharapnya dapat membantu kita semua menjawab soalan biologi okay uh, pada PSBM uh, minggu hadapan alright so seperti yang you all maklum okay paper biologi kita akan berlangsung pada minggu hadapan okay pada 14 hari bulan 11 okay hari selasa okay, kena kena apa note uh, tarikh dan waktu tu jangan tersilap okay pada pukul 9 hingga 10 then you have to remember that okay paper final kita merangkumi 30 soalan yang kita perlu jawab dalam masa KT uh, satu jam. Alright. So sebelum kita meneruskan discussion kita okay, pada pagi ni, okay, saya akan perkenalkan you all dengan dua orang penceramah kita pagi ni yang memang tak kurang hebatnya. Okay, Masing-masing berpengalaman mengajar selama 18 tahun di matrikulasi dalam bidang biologi. Okay, yang pertama saya perkenalkan kes okay, uh, Muhammad Ridwan Ali. Say hi to Mr. Ridwan Ali. Assalamualaikum. Okay. Hi. Thank you sir. Right dan seterusnya okay, kita saya perkenalkan Sir Ahmad Rizal No Muhammad. Say hi to Sir Rizal. Okay. Assalamualaikum semua. Stay tune ya. Eh. Okay. Alright. Okay. Thank you Sir Rizal. Thank you Sir Ridwan. Stay tune. Alright. Okay, Yang. So, uh, soalan pada pagi ni kita ada 30 soalan. So, uh, kita akan bahagikan uh, segmen ni kepada dua bahagian. Okay, separuh soalan akan dibincang oleh uh, Sir Rizal soalan yang pertama hingga soalan yang ke-14. Alright, dan soalan seterusnya 15 hingga soalan yang ke-30 kita akan serahkan kembali kepada seriduan untuk perbincangan cadangan jawapan. Alright. So, untuk tidak melengahkan masa, right, saya minta you all semua standby dengan soalan. Okay, uh, untuk you all note apa-apa penjelasan dan penerangan yang diberikan oleh Seri Rizal dan juga Seri Ridwan nanti. Okay, so Seri Rizal boleh kita mulakan? Okay. Alright, uh, saya serahkan kepada Seriza <coughs> untuk soalan satu sehingga soalan ke-14. Terima kasih. Okey, Assalamualaikum, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua. Okey, terima kasih kepada puan moderator kita pada pagi ini, Madam Okay, Okey, sampai membuang masa lagi saya akan share uh, soalan skor A kita. Skor A set 5 eh. Bagi kepada semua pelajar, mohon uh, standby lah eh, untuk Uh, soalan skor A5 ni okay, saya akan share kita akan tengok kita akan bincang kan keadaan okay, okay, penyelesaian bagaimana kita nak mencari uh, penyelesaian untuk setiap jawap setiap soalan lah ok ok uh, <coughs> okay, semua nampak eh saya punya paparan ni eh? paparan di skrin Okey, boleh eh Okay, jadi kita pergi terus kepada soalan yang pertama eh. Okay, kita terus kepada soalan yang pertama. Okay, uh, question said that, okay, which of the following statement are not true about protein A, B and C? Okay, okay uh, seperti biasa soalan MCQ ni, okay, saya nak semua pelajar kena highlight perkataan penting daripada soalan lah. Kehendak soalan eh. Okay, jadi perkataan keyword sebenarnya soalan ni adalah not true eh. Okay, not true. Jadi, you have to find out mana statement yang tidak tepat tentang protein A, B dan juga C ya. Okay, diberi di sini figure. Okay, figure A. Okay, atau label protein. Seriza, Seriza boleh tolong preview Previewkan screen, preview kan screen. Preview sorry, sorry. Okay, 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 sorry ya. Okey jadi kita <coughs> lihat pada paparan skrin. Okey tengok pada tiga jenis uh, protein level structure. Okey A, B dan C. So kita kena cari mana maklumat yang salah berkaitan dengan protein level A, B dan juga C ya. Eh. Okey. Uh, Di mana biasa kita kena tahulah uh, untuk uh, protein label ataupun label yang pertama ataupun uh, uh, untuk protein yang pertama A ini ini merupakan primary ya okey ini merupakan primary okey uh, yang B merupakan secondary structure yang ni merupakan quaternary okey okey jadi daripada pilihan jawapan di sini okay karakteristik kita ada level of protein bonds and and also example Okay, kita kena cari satu persatulah. Okay, dia punya uh, statement yang salah. Okay. Jadi kalau kita lihat yang pertama, okay, level of protein untuk A, okay, untuk A kita lihat, this is the primary structure. Okay, primary structure untuk A, yes, we accept that, betul. Okay, kalau B pula, kita, kita tengok pada B, secondary structure. Okay, secondary structure, betul, yes, right. Okay, untuk yang C ni, C ni adalah hemoglobin deh. Okey hemoglobin merupakan quaternary structure tapi di ditulis di sini adalah tertiary kan. Okey so statement dia kata not true eh. Okey jadi untuk pilihan yang pertama ni adalah betullah. Okey mengikut kehendak soalan. Alright. Okey. So yang kedua <coughs> untuk uh, characteristic bonds kita boleh lihat di sini untuk A protein A primary okay. dia di uh, held by peptide bond. Okay, right? Okay, ha, ni kita kita tick eh, mana yang tu. Okay, betul. Peptide bond untuk primary. Okay, untuk secondary uh, hydrogen bond, right? Okay, so untuk yang quaternary ni, okay, dia mention di sini, dia bagi di sini adalah hydrogen bond, ionic bond, the sulfide bridge and also van der wall interaction. So, di sini kalau kita lihat kepada uh, uh, types of bond yang mengikat structure quaternary ni kalau semua pelajar lihat di sini ada satu uh, jenis ikatan yang mas, yang tidak dinyatakan di sini kan okey ada satu iaitu apa okey iaitu yang satu yang yang termis di sini adalah uh, hydrophobic interaction ha uh, hydrophobic interaction. Okey, so jadi daripada pilihan yang kedua, so yang ni tak cukup, jadi ini merupakan tidak tepat lah. Betul tak? Tidak lengkap. Jadi ni juga merupakan statement yang tidak tepat. Okey, sebab tidak lengkap allophobic interaction. Okey, last one is example. Kalau kita tengok di sini, untuk uh, protein A, okey, antibody. Okey, antibody ni adalah salah lah. Okay, di sini saja kita dapat boleh lihat kesalahan dia tentang example atau, ataupun contoh. Okay. Uh, untuk primary, kalau, kalau, saya boleh bagi contoh, primary level structure protein ni seperti apa? Lysozyme, okay. uh, itu antara contoh lah. Okay. So antibody ni dah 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 salah kan. Okey jadi kalau dah salah ini kita tahu ini merupakan pilihan ketiga merupakan pilihan yang salah. Jadi pun accepted untuk uh, menjawab uh, apa untuk mencari jawapan. Jadi jawapan final decision kita adalah apa? Not true about protein A, B, and C. Okay, jadi satu, dua dan tiga. Okay, so answer is answer is D. Yeah. Okay, okay answer is D. Okay, kita pergi kepada question number two. Okay, question number two said that which of the following statement is correct? Okay, ni kita highlight seperti, seperti biasa. Perkataan penting daripada soalan, uh, you all kena highlight kan betul-betul eh. Supaya senang kita nak nak recheck balik, okay. Nak refresh balik, tengok Tengok uh, adakah betul jawapan kita. Okay. Okay, correct about structure DNA based on Watson and Crick pun kita gariskan. Okay. Uh, DNA structure lah eh. DNA structure based on Watson and create okay as we know what's and create as uh, a properties of dna based on what's and Crick ni ada lebih kurang dalam 9 lah 9 karakter ataupun 9 properties okay antaranya yang dinyatakan di sinilah so satu daripada empat ni okey kenyataannya betul tentang structure DNA based on Watson and Crick. Okey jadi kat sini kalau kita tengok yang first pilihan jawapan yang pertama A okay the end of the strand with free phosphate group is 3 prime n because the phosphate group is attached to 3 prime carbon of the sugar okay kesalahan di sini adalah okay bagi statement ini adalah salah kerana apa kerana yang <coughs> pada 3 prime n ni okay ini kesalahannya sepatutnya adalah 5 prime n okay this that's why you have to remember about properties of DNA structure kan. Uh, yang tu yang paling penting. Okay. Uh, yang ni pun lima lah. Uh, dia attach pada uh, 5 prime end pada structure eh. phosphate group. Uh, okay. So yang ni untuk pilihan A adalah salah. Okay. Tengok pula. Kita move kepada pilihan B. Okay. Sugar phosphate backbone uh, on the outside of the double helix. Okay. Uh, let's say for example saya draw sikit kan okey roughly lah ya. Okay, sugar phosphate backbone ni berada di luar tau ha di luar so yang ni yang help ni secara rough lah saya lukis sugar phosphate backbone ni kan okey jadi yang mengikat uh, structure of double uh, helix structure ni di bahagian luar ni betul lah sugar phosphate backbone Okay, uh, actually jawapan dia adalah B. Okay, cuba kita nak identify yang lain. Manakah kesalahan pada statement eh? Supaya kita dapat tahu. Sambil kita belajar, kita tahu mana kesalahan daripada, daripada uh, statement pilihan jawapan. Okay, yang C ni, three hydrogen bond uh, form between adenine and thymine. Okay, kesalahan dia adalah three ni. Supposedly two. Okay, supposedly two hydrogen bond form between adenine and thymine bases while three hydrogen bond form between guanine and cytosine. Okay, so ni adalah kesalahan dia. Eh. So, <coughs> statement ni memang salah lah. Kan? Okay, last one is kalau yang D ni. Okay, D ni purine, purine and pyrimidine bases construct the DNA is not totally purine and pyrimidine lah. To construct the DNA strand. Okay dia ke semua komponen yang ada. Okey. Okey, jadi untuk soalan ini jawapan ni kita memang dah clear. Statement yang betul adalah B tadi ya. Eh? Okey, sugar phosphate backbone outside of the double helix. Okey, kita pergi kepada question number 3. Okey, question number 3, the figure shows a cell found in the human body. Okey identify the most suitable functions of this cell. Okay, kita kita tengok. Jadi langkah pertama kalau soalan berbentuk macam ni, Okey, seperti mana biasa yang saya dah maklum tadi, maklumat pada soalan, mana keyword soalan, garis dan kemudian kita fahamkan terlebih dahulu uh, figure yang diberikan daripada soalan. Okay, figure yang diberikan daripada soalan. Okay, maksudnya figure kat sini, kalau found in human body, maksudnya uh, figure ni berkait dengan sel ataupun tisu yang yang ada dalam human body lah. Okay. Jadi daripada apa yang you all lihat kat sini, okay, dia dia merupakan salah satu uh, epithelial tissue. Eh. Epithelial, tisu tissue yang mempunyai uh, spesifik structure dia yang ada, dia ada microvilli yang berada di atas. Okay. Uh, microvilli ni penting ni. Okay, part yang very important pada pada figure. Okay, ada nukleus, ada ada ni ya. Okay, ni, ni hanya satu lah. Jadi, kalau single layer, kalau single, masa ini adalah simple. Okay, simple, ciliated, kolumna uh, columnar epithelial. Okay, this one eh. So, kita dah identify, kita dah tahu hmm, structure ni merujuk pada simple ciliated tu. Okay, so, apakah fungsi dia? fungsi utama bagi uh, tisu ni. Okey, ha, apakah fungsi dia? So, <tongan> fungsi dia di sini kalau kita lihat dengan adanya bantuan microvilli ni, microvilli ni actually kalau kita tengok pada epithelial tissue microvilli ni dia memberi provide dia provide ataupun increase the surface area of the cell eh okey adanya structure microvilli ni dia memberi peranan dia untuk meningkatkan okey menjadikan ruang uh, bagi uh, absorption of materiallah uh, jadi saya dah sebut lah jawapan dia tu okey jadi kita dah tahu untuk soalan ini ni main function dia adalah uh, for absorption of material So answer is D lah. Eh? Okay, untuk soalan yang macam ni memang you have to uh, read properly eh. Try to compare one and another types of epithelial tissue. Kena faham betul-betul lah. Barulah kita boleh jelas tentang fungsi setiap satu jenis epithelial tissue. Okay, yang ada dalam uh, human body eh. Okay. Masa diberikan uh, kita punya ni <coughs> 2 jam kan. Uh, saya takut tak sempat. Okey, jadi kita teruskan. Okey, seterusnya kelas eh. Seterusnya semua pelajar boleh tengok uh, soalan seterusnya. Okey, which of the following statement correctly describe osmosis? Uh, apa keywords statement correctly about osmosis? Ha, dia MCQ ni memang Memang step pertama dia Memang you all kena pastikan Faham terlebih dahulu kehendak soalan lah Okey kehendak soalan tu Apa yang soalan tu nak Kadang-kadang dia nak yang reverse statement Reverse statement maksud saya yang benda yang salah kan Kadang-kadang ha, dia nak Yang benar statement yang betul Dia provide banyak statement yang salah Macam tu that's why you have to uh, Highlight Perkataan yang penting eh, Kehendak soalan tu Okey so first pilihan yang pertama kalau kita lihat di sini adalah uh, osmosis take place in red blood cell and plant cell. Okey ni berkaitan dengan osmosis. Okey when we talk about osmosis okey dia adalah uh, transport across membrane lah okey. Uh, dia berkaitan dengan pergerakan air kan. Okay, movement of water. Okey uh, dia berkaitan dengan movement of water molecule. Dia bukan berkaitan dengan ion ke apa a uh, glukos ke dan sebagainya, tetapi dia hanya melibatkan movement of water molecule. Okey. Ha, nah, faham ya. <coughs> Okey, jadi untuk yang pertama osmosis take place in red blood cell and plant cell. Okey, pergerakan uh, osmosis maksudnya air di situ. Okey. Ha, uh, bergerak uh, dalam red blood cell and plant cell. Okey, right. This statement true. Okay, correct right. about right. Okay, and then, and then, untuk statement number two, osmosis is passive process ataupun passive transport. Okay, as we know passive transport ni basically kalau kita nak refresh balik eh. Kalau pasif, nak compare dengan aktif, for sure lah yang pertama dia melibatkan. Yang ni nah, tidak melibat, not require ATP kan. Yeah? Not require, not require ATP Okay ha, ini, ini adalah First character dia Okay Yang kedua Kalau passive transport ni Dia punya direction Okay Direction dia From high Water potential Ataupun high concentration gradient Move to the low concentration gradient Okay Ataupun high water potential Move to the low water potential ha, Sebab dia tak memerlukan tenaga Jadi dia punya direction dia like this lah. Macam graf ni kan. Ha, dia bergerak daripada satu kekuatan yang tinggi kepada kekuatan yang rendah. Okay. Ha, ni pergerakan. Obey dia. Concentration gradient. So right. This statement right. Eh? Passive transport. Passive process. Okay. And then yang ketiga ni kalau kita baca in osmosis solute move across a membrane from area of lower water concentration ha, just now I already told you lower water concentration to areas of higher water concentration. Ah ha, benda ni dah dah opposite opposite eh dah dah bertentangan dengan konsep passive transport kan. Ah ha, ini dah ini dah merujuk kepada active transport. Active transport uh, movement of solute from low to high from low area to high ataupun low concentration Area Low Concentration Gradient to High Concentration Gradient Kan uh, So yang ini adalah Statement yang Salah okay? Kesalahan dia adalah pada Arah Pergerakan eh? Okey Jadi jawapan di sini adalah 1 dan 2 A lah eh? okay, Jawapan dia adalah A Okey so kita terus kepada yang ketiga Sorry Okay, sorry, yang kelima eh. Okay, question number five. Okay, the figure shows a part of the secondary tissue of a plant. So, which of the following is functions of this tissue? Uh, okay, seperti, seperti soalan tadi. Okay, seperti soalan tadi, soalan yang memerlukan kefahaman tentang uh, tisu, especially tisu in plant. Okay. Okay, you have to remember about uh, distribution, okay, tissue distribution yang ada dalam plant cell. Okay, jadi kat sini dia nak function juga. Okay, sebelum tu kita kena faham lah, kita kena tahu apakah uh, daripada figure ni, ini merupakan tisu apa. Uh, tisu tumbuhan apa. Kalau kita tengok balik dalam pembahagian dalam tisu tumbuhan ni, dia ada ground tissue kan dia ada vascular tissue, dia ada well, okay, dia ada uh, meristem tissue, okay. Uh, jadi kalau structure yang macam ini, okay, struktur yang macam ni ada pits lagi tu, thick wall open terbuka mengeluar cylindrical shape, okay. Uh, ini adalah structure yang berkaitan dengan vessel element. Okay, vessel element ni merupakan parts of the uh, xylem tissue. Okay. Uh, xylem tissue ada dua kan? Dia ada basic element dan tricate. Okay. So, uh, basic element yang yang uh, soalan ni merujuk kepada uh, structure untuk apa, properties ataupun character basic element lah. Dia nak function. Okay. Jadi, apakah main function for this tissue? Jadi, kalau kita tengok di sini, untuk pilihan jawapan yang pertama Transport organic material or sugar Okay, ni kita tahu Xylem ni memang Berkaitan dengan mengangkut air kan Okay, jadi yang A ni Kalau dia organic material or sugar ni Memang tidak tepat Ini berkait dengan Okey, Okay, uh, kita dah pangkas dah siap lah Okay uh, Kalau B, kalau B okay, trans For transporting water and mineral From root to shoot Alright uh, So kita highlight kita nampak kan Uh, so ini adalah statement yang betul berkaitan dengan vessel element. Okay. Uh, saya pun of this is not lah. Okay. Sebab dia berkaitan dengan vascular tissue under dilem kan. Dalam tisu. So the best answer is B lah. Okay. For transporting water and mineral from root to shoot. Alright. Sama <coughs> sambil saya terang ni kalau ada apa-apa problem boleh chat lah Di chat tu. Boleh you all boleh boleh tanya soalan di situ. Nanti mungkin pesara lain boleh boleh respon lah. Okay, seterusnya so question six. Okay, kita pergi pada question six. Okay, the figure below shows an animal cell undergo cell division. Okay, undergo cell division. So, which of the following statement is not true? Okey, juga kita highlightkan kita nak cari perkataan yang ataupun statement yang tidak betul berkait dengan gambar rajah di bawah. Okey. Okey, berkait dengan gambar rajah di bawah. Jadi pilihan jawapan di sini kalau kita baca satu persatu, apa yang you all kena faham kat sini? Okey, basically saya nak share lah, eh, beberapa tip lah eh. Okay, Okey, kalau kebanyakan ni soalan bio ni memang dia akan provide gambar rajah. So, sebelum you all mencari jawapan tepat untuk uh, uh, apa, keperluan soalan tu, okay, kena refresh balik, kena ingat semula uh, at least gambaran tentang uh, figure yang diberikan daripada soalan lah. Okay? Uh, kalau macam ni kita nampak, ha, ini merupakan dalam sedivision kan, ha, ini merupakan kita nampak kan, Uh, dia punya spinner fiber dekat atas macam ni. Belum lagi apa menyeliputi serat, uh, apa sel lagi. Lepas tu uh, kromosom pun berada dan keadaan macam ni. Eh? Okay, ni kita tahu dia adalah dalam keadaan profes lah. Okay, uh, dia keadaan profes. Okay, jadi <coughs> apa yang berkaitan dengan... Um, yang rajah ni kalau kita tengok, cuba kita baca pilihan jawapan yang ada. Okay, untuk yang first, homologous chromosome pair up to form a bivalent. Okay. Okay, homologous, biasanya terms tentang homologous chromosome ni. Okay, homologous chromosome dia memang ada pada, pada ni lah. Yeah, uh, ada pada uh, meiosis proses lah. Okay, ini memang merujuk pada meiosis proses lah sebab dia ada kalau kita tengok pada gambar rajah uh, kromosom pun walaupun dia tak ada pasangan tetapi kalau you all faham di sini dia ada already exchange dia ada jentik material kan uh, sebab dah diwarnakan belait uh, belain warna color pada dia punya kromosom tu kan uh, nampak beza di situ Okay, ni wujud pada meiosis lah Okay, jadi <coughs> during meiosis ni during prophase 1 ni uh, kalau homologous kromosom pair up form a bivalent. Bivalent ni adalah kaitannya dengan pasangan kromosom kan. Okey, dia adalah berkaitkan ber berkait dengan kromosom kromosom yang sama tinggi, sama centromere position, okey, gene for the same character, okey. Ah ha, tu berkait dengan kromosom. Dia dalam keadaan yang bivalent, maksudnya berpasangan. So, untuk statement yang pertama, acceptedlah statement pertama adalah tepat adalah adalah uh, betul. Okey, untuk soal, untuk yang macam ni kita boleh uh, kurangkan masa menjawab kita dengan cara macam mana? Okey, kalau statement tu betul-betul confident kita pelajar dah confident bahawa statement tu betul-betul contohnya kalau dalam soalan ni not true Okey, ha yang ni true kan. Okey, jadi yang ni kalau ada pilihan yang pertama confirm. Tak mengikut kehendak soalan. Jadi A tak A it ah uh, statement yang ah uh, statement yang satu ni statementnya betul kan. Okey, jadi dia nak yang tak betul kan. Jadi satu untuk yang A B sorry Okay, A, B dan juga D ni dah automatically dah dah salah lah. Tak mengikut pada kendak soalan. Sebab apa? Sebab dia nak statement yang not true. Sedangkan satu ni adalah statement yang tepat ataupun true. Eh? Okay, jadi jawapan dia adalah C lah. C ni jawapan dia. Kalau kita nak check untuk pilihan yang kedua dan ketiga. Okay, pilihan yang kedua kesalahan dia adalah pada reappear ini okay, adalah kesalahan dia. Jadi, dua ni diterima lah sebagai jawapan. Sebab dia nak yang yeah, not, not true. Sepatutnya nuclear envelope uh, disintegrate. Sepatutnya disintegrate, not reappear. Kan? Uh, disintegrate. Kemudian, the set is haploid and undergo cytokinesis after nuclear division. Okay, supposedly, dia dalam keadaan diploid lah untuk uh, uh, satu sort of kondisi kan. Okey, jadi untuk pilihan jawapan yang keenam adalah yang salah adalah dua dan tiga sahaja. So, C lah jawapan dia. Alright, kita move. Kita teruskan proceed dengan question yang seterusnya. Question number seven. Okay, question seven kelas eh. Okay, question seven. Soalan ni berkait dengan graf, eh. Okey, graf. Tapi konsep masih lagi kita berpegang kepada konsep cycle lah, okay, saya uh, division, saya dan saya cycle tu. Okay, the graph represent the changes in the quantity of DNA present in one nucleus at different stages in life cycle. Okay, which of the following statement refer to X? So X mana? Okay, X adalah merujuk pada ni. Okay, saya highlight like ini. ni. Daripada sini. Ha, ni X lah ni. Point ni. Okay, ha, itu adalah X. Okay, jadi macam mana you all nak faham uh, kaitan X ni dengan uh, dengan stage. Okay, dalam subdivision. Okey, Okay, jadi apa untuk you all faham sekarang ni okay, tengok balik pada, pada graf ok, sat, ya, relatif DNA content dia ada satu kan satu, dua dan kemudiannya empat kan ok, jadi sini sampai sini and then dia fertilize and then dia flat until here, until X and then uh, produce two ok, jadi di sini dia dia menunjukkan bahawa untuk stage daripada dua fertilization ni, ini dah berada dalam keadaan G1 tu. Okay, G1. Okay, contohnya, okay, G1 ni, let's say for example, okay, ni adalah kromosom. Okay, uh, 20. Okay, 20. Jadi, bila dia mengalami masuk kepada S phase, okay, S phase, dalam cell cycle, bermaksud sintesis. Sintesis ni maksudnya event yang ada dalam S space ni dia DNA akan mereplikasi tau. Dia akan mereplikasi bermaksud from 20 dia akan dia akan develop, dia akan multiply kepada 40. Daripada 2 akan jadi 4. Nampak tak? Sini sampai sini kan. Ha, ini maksudnya ni dalam keadaan interface. Ini ni boleh saya katakan sebagai interface. Okay. Ha, specifically G1, S, G2 lah. Okay, ha, sampai sini dia dah masuk pada yang flat ni. Okay, yang flat pada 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 point ni. Point kata lah saya buat point A ke point X ni. Ini adalah metodic phase. Metodic phase. Metodic phase ni apa? Fasa metodic. Fasa pembahagian nukleus lah. Iaitu prophase, metaphase, anaphase, telophase. Followed by cytokinesis. Okay, jadi kat sini kita tahu uh, dia memulalah peringkat metodik division berlaku di sini kan. Uh, sampailah X. So end of this point kat sini, di X ni, ini adalah peringkat. Uh, peringkat apa ni? Kalau tak faham. <coughs> okay, ini adalah merupakan peringkat anaphase. Okay, ini merupakan peringkat anaphase. Okey sebab apa saya kata anaphase sebab di sini dia dah mula akhir anaphase ni dia dah mula untuk masuk kepada telophase. Okey telophase and then last one di bawah ni baru dia dah dia nak uh, complete selesai untuk proses cytokinesis kan. That's why dia akan produce two a uh, two eh. Tu balik dia dan DNA kat sini balik. Okey jadi kalau anaphase So, what is what is the statement refers to anaphase? Ah, you kena you have to remember about anaphase event lah. Okay, anaphase event during anaphase what happen? Okay, ah jadi waktu anaphase ni gelas, anaphase okay, saya boleh sketch macam ni lah anaphase. Ah, anaphase ni daripada metaphase kan And then dia jadi anaphase Okay anaphase maksudnya sister kromatik dia bergerak okey tu opposite pull kan ha jadi ini keadaan dia ha, okey okey bila dia dah bergerak ni barulah dia dah pull di di towards uh, opposite pull barulah dia nak get ready untuk telophase untuk pembahagian okey preparation untuk pembahagian Uh, satu buzzer pula itu satu kinesis lah. Okey jadi kat sini kalau kita lihat pembahagian yang tepat uh, statement yang tepat tentang anaphase adalah sister chromatid separate and move to the opposite pole. So the best answer is B. Right. Okay. Uh, yang lain ni align the metaphase plate. Yang ni memang memang metaphase lah. Eh memang metaphase. Um, uh, ada face stage kan okey okey itu adalah soalan yang ketujuh kita pergi kepada next question okey soalan yang ke-8 okey soalan ni berkaitan dengan mendelian genetik okey <coughs> Okey, jadi kita baca dulu soalan ni. Okey, langkah yang pertama adalah Uh, keluarkan kesemua maklumat penting daripada soalan. Ha, uh, soalan ni agak panjang tetapi kena faham dan langkah pertama keluarkan maklumat penting daripada soalan. Maksud saya adalah keluarkan dia punya uh, penotip. okay, dan kita create kita create uh, simbol lah. Okay, contohnya kat sini, kalau kita baca kat sini dia kata uh, yellow and green Okay, yellow and green, the allele for yellow seed was dominant. Jadi, saya gunakan, saya tulis kat sini. Okay, let's say for example, yellow dia adalah dominant kan? Yellow dominant kan? Jadi, yellow saya guna Y besar. Okay, after green, sebab so green adalah recessive. Y kecil lah. Okay, <coughs> kita baca lagi. Okey. Kita pergi cepat uh, cepat sikit eh. Uh, sebab masa eh. Okey, jadi cara dia adalah baca dan fahamkan keluar tu. Okey, cara dia kita tahu pure breeding. Okay, pure breeding that means okay, pure breeding kacukan antara homozygous uh, homozigot dominant and recessive. Jadi gamet kita keluarkan kan uh, macam nilah. F1 kita dapat Y besar bagi kecil. Okey, jadi <coughs> self fertilize maksudnya buat self cross. Okey, saya ringkaskan kita buat first self cross F1 F1. At the end kita akan dapat ni, yeah, saya ringkaskan kita akan dapat Y besar, Y besar, Y besar, Y kecil, Y besar, Y kecil dan Y kecil, Y kecil. Jadi dominan 3 mesti satu kan? Okey, dia kata kat sini safe uh, self Uh, self fertilize 75 F1 plant and 202 green plant. Okey, campurkan kan. Okey, jadi kat sini yang mendominasi adalah dominan lah. Jadi cara dia adalah 202 darabkan dengan 3 untuk dapatkan number of yellow seed yang dominan tadi. Yang menyentuhi semua ni. Okey, darab 3 kita akan dapat 606. So, this answer about red. Right. So, answer dia adalah D lah. Okay, answer dia adalah D. Okay, ha, boleh ya? Okay, saya teruskan. <coughs> okay, kemudian ni question number 9 Question number nine ni biasa banyak kali lah keluar soalan macam ni. Ni adalah berkaitan dengan linjin. Okay, linjin ni adalah distance. Uh, distance ataupun jarak antara jin lah pada satu kromosom. Jadi cara dia kat sini, okay, dia nak yang correct kan, eh? correct sequence. Jadi cari yang paling panjang. Okay, paling panjang contohnya PS. Okay, PS ni adalah 10 kan. Okay, ni 10. Lepas tu um, RS. Okay, RS ni R. RS 3. Yang jarak 3, pendek je jarak ni. Lepas tu QR. QR 9. Okey, QR 9. Maksudnya. Okey, Q mesti berada di sini. Sorry. Okey, Q mesti berada di sini. Kan? Ha, sebab dia adalah 9. Dia punya distance dia. Okey, jarak dia. Okey. Ha, jadi Q di sini. P di sini kemudiannya RS oke okay, RS kita letak PR PR oke okay, PR ni adalah 7 kan oke okay, ni adalah 7 oke okay, jadi dekat sini kita mana kita kena cari man susunan jeans tadi eh mengikut uh, map distance jadi Q P R dan S So, this is answer about right. Ada tak dalam pilihan jawapan kita? Okay. Ha, pilihan jawapan kita adalah QPRNS adalah A. Okay, nampak eh. Ha, kita kena apply dulu. Tengok mana yang paling jauh. Daripada dekat. Tengok kesesuaian dia. Alright. Saya terus kepada soalan yang seterusnya. Okay, soalan ini kalau kita tengok. Soalan ini berkait dengan polygenic. Polygenic inheritance. Okay, polygenic inheritance. Ni lah. Okay, ha, dia dah bagi siap-siap. Uh, genotype parent. Okay, dia ada A besar, A besar, B besar, B kecil, C besar, C kecil. Okay, dia nak how many different type, different type of gamete. Ha, yang kena highlight kata penting kat soalan different type of gamete produced by each parent so bila each parent kita boleh ambil salah satulah okey ha, so saya ambil saya, saya ambil parent yang ni eh. Okay, kita ambil sama je Kita ambil satu-satu parent, kita ambil yang ni. Jadi berapakah perbezaan gamet? Okey, cara dia dalam konsep polygenic inheritance ni, kita kena buat satu persatu. Okey, jadi dia ada tiga kan. Kita nampak A, B, C kan. Okey, A ni hanya satu je. Hanya capital A saja. Manakala B dan C dalam keadaan heterozygous kan. Jadi, cara dia, keadaan dia adalah Okey, ni yang pertama. Langkah pertama kita tulis kombinasi yang pertama adalah A besar, B besar, C besar. Betul tak? Ini adalah uh, type 1. Okey, ni yang pertama. Okey, yang kedua lagi apa? Okey, ha, kita, selesai, kita selesaikan satu persatu. Dia punya kombinasi different gamut. Okey, yang kedua A, B, C kecil. Ha, nampak tak? Okey, ni yang kedua. Okey, lagi. Kombinasi yang seterusnya adalah A B B kecil B besar dah, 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 selesai kan? B besar dah selesai dah untuk kombinasi dengan C dan A Kita ambil B kecil pula C besar okay, Ini yang ketiga Manakala yang terakhir adalah A B kecil C kecil Ini yang keempat Nampak tak? Okay, untuk kombinasi uh, genotype parent like this okay, Ada three different uh, gene kat sini. Okay, jadi kita ada empat jenis untuk satu parent genotype. Okay, ha, jadi kalau total itu lapan lah, eh, tapi jenak each. Okay, ha, jadi empat four types. Okay, ni satu, dua, tiga dan empat. So answer is B. Right. So kita teruskan dengan question yang seterusnya. Okay, question number 11. Eh? Okay, among the couple with the following blood group, okay, which can produce offspring with only, tengok ni, only blood group A and B. Uh, ha, dia akan penyelesaian dia adalah, you are going try lah sebenarnya. Okay, ha, try, find out one by one. Okay, tapi untuk uh, untuk meringkaskan, untuk, sebab kita, masa kita ya, eh? Jadi, Jawapan dia kat sini kalau kita lihat adalah C ya. Eh. Okey, C ni adalah AB dan juga O. Okey, sebab apa AB ni O? Ha, kita cuba tengok. Kita tengok sini ya. Eh. Okey, parent yang letak parent AB. Jadi A B cross dengan ni lah. Eh. Ha, kita boleh buat untuk represent IO ni. Okey, eh. okay, ha, jadi gamet okay, IA IB I lah kan eh? ha, uh, pun IO tu ok F1 generation kita cross macam biasa IA yang ni pun cross macam biasa IBI ok jadi di sini menunjukkan bahawa untuk kombinasi uh, parental genotype like this untuk yang berdarah AB cross dengan uh, darah O, uh, dia akan menghasilkan anak yang mempuny hanya mempunyai blood group A. Ini blood group A. Eh? Okay. Uh, A dan B sahaja. Ini blood group A. Ini blood group B. Okay, so answer Inilah lah C lah. Uh, cuma kita nak membuktikan saja. Betul ke dia menghasilkan, hanya menghasilkan blood group A dan B? Yes, yeah, betul. Inilah Uh, bukti dia. Okay. So, kita terus kepada next question. Question number 12. Okay, yang ni pun sama. Dia berkaitan dengan tu. Okay, jangan ya. Okay. <coughs> In a plant, red, uh, red fruit, capital R is dominant. Okay, R dominant tulis dulu keluarkan keluarkan maklumat penting R dominant uh, so R ni red lah okay. and then yellow ni adalah recessive small R lah okay. ni adalah recessive kemudian satu lagi karakter dia adalah uh, tallness okay, tallness adalah dominant tallness kita guna besar dominant short adalah T kecil lah. Okay. Jadi if a plan dibagi siap-siap. Okay. Genotype parent R besar, R besar, T besar, T kecil. Cross dengan homozygous recessive. Okay. R kecil, R kecil, T kecil, T kecil. Okay. Macam biasa bila genotype diagram kena follow step by step. Okay. Parental genotype and then turunkan dia punya uh, gamet. Okay gamet saya ringkaskan. Kita akan dapat R T besar, R besar T besar, R besar T kecil. Uh, and then kita kena circle eh. Kita kena bulatkan. Kemudian untuk yang ni kombinasi genotipe uh, resesif adalah R kecil, T kecil sahaja. And then F1 generation kita cross seperti biasa. Kita akan dapat R besar, R kecil, T besar, T kecil dan yang satu lagi adalah R besar, R kecil, T kecil, T kecil. Okey, ha ni red tall yang ni yang ni red tall kan? Ni red tall yang ni red short. Okey, jadi <coughs> apakah yang kita boleh add, uh, buat hepatitis daripada kacukan ni? Kita akan dapat ni 1 1 lah ataupun 50% half half okay, 50% offspring produce red thorn dan another 50% akan uh, offspring akan produce red shot. Okay, jadi untuk jawapan dia kat sini adalah B lah. Okay, answer is B. Alright, so kita seteruskan dengan question yang seterusnya. Okay, question yang seterusnya. Okay, in a large population of randomly producing goats, recessive allele small s. Okay, tulis saja. Ini soalan genetik. Genetik population eh. Ha, kena ingat ni. Kena ingat dengan konsep ada Wembert. Kena ingat dengan uh, equation. Dua equation penting tu iaitu equation untuk allele dan equation untuk genotype. Tu. Okay. Ha. Okay, jadi kita keluarkan maklumat penting daripada soalan seperti biasa. Okey, state yang ni 70% small s adalah 70%. Manakala uh, capital S adalah dominant adalah 30% lah. Okey, 30%. Jadi this is the 70% ni merupakan Q square tau. Okey, Q square adalah 70%. Jadi kita motif kita adalah untuk kita cari Q. Okey, bila 70% kita akan dapat uh, nilai ini. Okey, dapat nilai ini dan secara kita ringkaskan Q kita akan dapat nilai dia adalah 0.49. Okey. Uh, so what is the percentage of good would you expect to have the recessive phenotype? So recessive phenotype. Okey, ni ada recessive phenotype lah. Okay, jadi kita kena convert into percentage lah. Jadi, uh, kalau convert convert into percentage, kita akan dapat 49% from 0.49Q tadi kan. Ini adalah recessive uh, phenotype. Okey, kita akan dapat 49%. So, answer is B. Alright. Okey, seterusnya ya. Okay, seterusnya kita pergi pada next question question number 14 lah untuk part yang terakhir ya, eh, untuk saya uh, sharing part yang terakhir untuk soalan yang terakhir okay, a botanist is reviewing a set of sequence genome from the tobacco plant he use, he use in his lab he noticed frequency of plant that are phenotypically recessive is 0.16 okay, Q square equal to 0.16 Okay, nampak kat sini, recessive is 0.16. You kena faham ni. Okay, Q square ke Q. Ini okay, adalah nilailah dia bagi kan. Okay, so uh, 0.16 adalah Q. Uh, Q square. Jadi kita tulis siap-siap. So dia nak frequency of heterozygous and homozygous dominant. Jadi kalau heterozygous. Ini adalah uh, genotipe kan. Heterozygous adalah kita guna gunakan 2PQ. Kalau homozygous dominant. Okey, homozygous. Homozygous dominant. Kita gunakan P square. Jadi motif dia, daripada soalan, dia bagi nilai ni saja. Jadi apa yang perlu kita cari, kita cari Q, kita cari P. And then baru kita boleh masukkan dalam persamaan untuk PQ untuk mencari heterozygous dan P square untuk mencari homozygous dominant. Okey, jadi secara ringkasnya, uh, daripada Q square ni, 0, square 0.16 ni kita akan dapat Q equal to 0.4 kan. Okey bila kita dapat nilai Z Q equal to 0.4 masuk dalam persamaan Hadi Wemberg ni P plus Q equal to 1 untuk cari P P equal to 1 minus Q so P equal to 1 minus 0.4 so at the end kita akan dapat P equal to 0.6 ni 0.6 ok and then you masuklah dalam and finally you masuk dalam kedua-dua uh, persamaan ni untuk mencari terus heterosegars 2PQ masuk nilai ok let's say for example 2P tadi kita dapat apa 0.6 you kita akan dapat tu uh, tadi 0.4 kita akan dapat uh, kita akan dapat 0.48 ok ni untuk 2pq manakala kalau p square p square kita masuk nilai 0.6 kan Okay, kita akan dapat 0.36 so this is answer bar right? betul tak tengok pilihan jawapan balik ha, friend. lastly kita tengok pilihan jawapan betul tak betul ok heterozygous just now we get 0.48 yes right Okay, homozygous dominant P square kita dapat 0.36 yes heterozygous 0.60 no salah so answer is 1 and 2 so answer is A right okay so uh, <coughs> dengan berakhirnya soalan 14 ni maka berakhirlah lah uh, untuk segmen saya dulu lah eh? berakhirlah untuk segmen saya yang saya dah bincangkan daripada soalan satu ini soalan yang ke empat belas. Jadi saya serahkan semula kepada Puan Menderita Puan Intan okay. Puan Intan okay, boleh terima sambung Terima kasih Sir Rizal. Okey semua Right, kita dah bincangkan soalan 1 hingga soalan ke-14. So kita ada lagi soalan 15 hingga ke-30. Tapi you all kena ingat yang, okay, you all tak boleh menjawab dengan sopan santun seperti perbincangan dengan Sir Rizal tadi. You have to remember that. We only have a 60 minutes sahaja untuk menjawab 30 soalan. Alright so nasihat saya okay, pagi tu sebelum paper biology tu cuba elak daripada mengambil makanan yang memang tendensi untuk menyebabkan awak pergi toilet just imagine awak pergi toilet kan okay, awak akan mengambil masa atau awak akan buang masa di toilet sedangkan kita hanya ada masa 60 minit saja untuk menjawab 30 soalan tu alright okay, so kita teruskan uh, perbincangan soalan okey uh, soalan yang ke-15 dan sehingga yang terakhir right saya serahkan Perbincangan kita kepada seriduan kita Terima kasih Terima kasih uh, Puan Intan Dan juga Encik Rizal So saya share screen dulu eh So boleh nampak screen. Okay, screen balik eh. nampak sikit boleh nampak screen saya Okey boleh nampak tak screen saya ni nampak. Uh, Cik Rizwan uh, apa ni? Tekan hide tu kemudian tekan preview. Okey saya tak pakai preview eh tak apa eh. Saya tak pakai preview saya pakai macam ni eh. Dan oh. cuma saya mengharapkan uh, jelaslah sebab saya nak senang nak tukar slide. Okey. Okey <coughs> okay, um, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, salam Selamat tengah hari pada semua. So saya harap uh, pelajar masih lagi stay tune masih lagi bersama dengan uh, kita uh, walaupun tengah hari ya. Eh. Jadi uh, saya akan menyambung uh, soalan uh, yang ke-15 sampai ke 30 ya. Eh. Uh, cumanya untuk uh, slide saya ni saya tidak uh, dapat menconteng eh kerana ada beberapa masalah teknikal tadi. Jadi macam mana pun saya akan cuba jelaskan sebaik yang lah. eh. Cuma saya harap uh, pelajar fokus uh, dan pelajar mestilah ada catatan, alat-alat eh, untuk menulis semua untuk uh, beri perhatian kepada uh, jawapan yang kita akan bincangkan bersama. Okey. So kita pergi kepada soalan uh, yang kelima belas. Uh, chapter seven ya. Eh, tajuk mutasi. Jadi tajuk mutasi ni uh, kita jangkakan banyak juga soalan keluar. Okey. So kita terus pergi kepada soalan yang kelima belas. Which of the following explain Why deletion of one or two base pairs in DNA can be lethal compared to the substitution of base pair. Jadi di sini kalau tengok kata kuncinya saya telah pun gariskan di situ. Okay. Soalan uh, tanya pasal deletion. Eh? Soalan tanya pasal deletion. Di mana deletion ni dia boleh memberi kesan yang lebih mudarat ataupun kesan maut. Eh? Lethal tu merujuk pada kesan maut lah eh yang bahaya berbanding dengan uh, base substitution. Okey, kita dah belajar ada empat jenis eh. Uh, antara dia adalah deletion dan juga uh, substitution. Jadi kita nak cari jawapan yang terbaik dekat sini, eh. Jawapan yang terbaik. So kalau kita tengok pada cadangan jawapan di situ, eh untuk A, okey. It's cause frameshift mutation mungkin kita kita statement itu kita boleh terima lagi. Okay, kita tak tolak mentah-mentah. Statement B, change mRNA codon into stop codon. Translation to be terminated. Jadi B ini sebenarnya automatically kita boleh tolak dah. Eh? Sebab uh, di dalam base deletion tidak ada istilah uh, stop codon. Eh? mRNA itu dia jadi stop codon, tidak ada istilah. Jadi B itu kita boleh terus eh, pangkah di sini dan kita tak terimalah Kemudian seterusnya untuk C, gene to be read in the wrong codon. Okay, C pun uh, mungkin kita boleh lagi terima, eh. kita boleh lagi buat sebagai pertimbangan. Eh. Kemudian kita tengok pula D, change in one codon result in change in amino acid sequence. Okay, baca betul-betul tengok. Change in one codon, satu codon ada tiga base. Jadi kalau perubahan hanya pada satu codon saja Okey yang merujuk kepada uh, deletion ni okey jadi uh, dia akan menyebabkan satu amino asid saja yang akan hilang dan dia tidak akan menyebabkan uh, dari segi keseluruhan amino asid punya sequence eh, amino asid punya turutan itu akan berubah dia hanya melibatkan kehilangan satu amino asid sahaja jadi dengan itu jawapan D ini pun tertolak jadi dari segi faktanya dari segi faktanya, saya share juga di sini. Okay, kita boleh tengoklah. Eh? Uh, sebab kita tahu frame shift ni sebenarnya dia ada dua. Okay, dia ada disebabkan oleh uh, base deletion. Satu lagi adalah base insertion. Tapi soalan merujuk kepada base deletion. Jadi base deletion ni, okay, memang istilah dia adalah frame shift mutation yang merujuk kepada the removal of one or more nucleotide in the DNA sequence. Eh? Melibatkan... Uh, satu ataupun dua nukleotid itu yang akan remove ya, eh? yang akan hilang. So apabila dia hilang, so dia mengakibatkan dari segi perubahan kodon. Eh? So bila kodon juga uh, berubah, so dia akan mengubah amino asid. Dia akan mengubah amino asid, dan apabila amino asid berubah, dia akan menghasilkan uh, polypeptide chain yang berbeza dan kita boleh cakap dia akan menghasilkan protein yang berbeza yang kita boleh cakap sebagai A malfunction protein. Dan kena ingat untuk base deletion ni, okay, faktanya dia kata usually harmful to human. Ini yang merujuk kepada dia later. Contoh adalah major thalassemia. Ini adalah sebagai orang kata maklumat tambahan eh, pada pelajar sekalian. Dan saya juga contoh, eh, tunjukkan juga contoh macam mana uh, jika, okay, satu daripada base itu hilang, eh. So, kalau kita tengok, this is a normal code So dia punya jujukan base dia okay, uh, Boleh lihat di sini lah eh, Jujukan base dia Dan kemudian kita tengok yang tidak normal Iaitu merujuk kepada base deletion Jadi kalau kita tengok base deletion itu adalah pada Kodon yang kedua Iaitu base yang pertama Di mana G dia dah hilang G dia hilang Jadi bila G hilang eh, Bacaan untuk Amino acid mestilah tiga, triplet base. Okay. Jadi G hilang, Uh, dia punya triplet base dia dah jadi UUC. Mengapa C? Sebab C ni diambil daripada kodon yang ketiga. So bila dia UUC, dia mengkodkan amino acid yang lain. Iaitu PHE lah kat sini. Sepatutnya dia adalah VAL ataupun valine. Jadi you tengok selepas saja bertukarnya amino acid pada kodon yang kedua kat sini, kodon ketiga, kodon keempat dan seterusnya berubah. Berubah totally different dia punya amino acid eh sebab itu dia punya frame shift mutation ini dia very harmful dan dia boleh menyebabkan letter lah eh jadi di sini cadangan jawapan yang terbaik adalah merujuk kepada it cause frame shift mutation Okay. c c ni kalau kita nak uh, nak boleh orang kata nak menidakkan dia punya dia punya jawapan itu adalah dia kata gene to be read in the wrong codon. Ini ada satu benda yang umum. Eh? Base substitution pun boleh menyebabkan wrong codon. Okay? Begitu juga dengan uh, base deletion. Okay? Jadi untuk C itu dia tak strong, tak kuat. Eh? Jadi yang lebih tepat adalah A. Okay? Jadi 15 adalah A. Okay, saya move kepada soalan yang ke-16. Okay, soalan yang ke-16 juga di bawah chapter mutation. Chapter yang ke-7. Okay, kita tengok pada soalan dia. Dan pada bahagian yang saya uh, underline tu, saya gariskan itu adalah kata kunci pada soalan tersebut. Okey, soalan 16, which of the following sperms could be used to explain the formation of a boy with genot genotype XYY. Okay, genotype XYY. It is fertilized by ovum bearing the X chromosome. Okay, jadi soalannya tanya pasal sperm. Okay, di mana sperm ini adalah uh, uh, sperm okey dia uh, menghasilkan okey kombinasi kombinasi sperm ini dia menghasilkan individu lelaki yang bergenotype XYY eh jadi di sini XYY ini pun patutnya kita dah tahu dah lah, kan apa dia eh Krenfelter ke Turner syndrome ke eh uh, XYY ini merujuk kepada lelaki yang mempunyai lebih satu Y kromosom Okay. So uh, jadinya XYY ni dia kata If it's fertilized huh, By ovum bearing The X chromosome Jadi ini merujuk kepada Untuk yang ovum Untuk yang gamete bagi Female tu dia adalah Dia adalah normal Dia adalah normal Iaitu dia membawa X chromosome Jadi dalam case ni Sperm itu yang tidak normal eh. Di mana sperm itu dia membawa uh, Dia punya gamete dia eh, Bagi male ini adalah Y, Y. Jadi kita nak tahu di mana satu, macam mana Y, Y ni boleh terbentuk. So kita tengok pada pilihan jawapan kita. Okey. Pertama, A. A sperm produced by non-disjunction of sex chromosome at meiosis 1. Okey, Begitu juga dekat B adalah meiosis 2. Eh. Ayatnya adalah sama. C. A sperm produced by non-disjunction of sex chromosome at meiosis 1 and meiosis 2. Combination pula. Okey D pula adalah merujuk kepada dikata sperm produced by a father who lacks of the X chromosome. Jadi, okey, untuk menyelesaikan uh, soalan ini, kita mestilah ada pengetahuan tentang uh, non-disjunction during uh, spermatogenesis. Okey, dan bila kita sebut uh, non-disjunction ni, kita kena tahu non-disjunction ni dia boleh berlaku semasa anaphase 1 ataupun anaphase 2. Eh, ataupun kalau kita umumkan lagi semasa me meiosis 1 dan juga meiosis 2. Okey, jadi slide yang saya tunjuk di sini adalah merujuk kepada non-disjunction berlaku semasa anaphase 1 ataupun meiosis 1. Eh? Jadi kalaulah dia berlaku semasa meiosis 1, eh, uh, non-disjunction ni pada spermatogenesis ni, pada sperm ni eh. So kita dapati bahawa, okey, so di sini kalau kita lihat ni XY, kemudian dia tak boleh membahagi secara adalah unequal. Eh? Dia divide kat di sini, So, dekat sini dia dapat XY, dekat sini 0. Okay, dekat sini 0 eh. Jadi, yang seterusnya dia akan, okay, membahagi lagi untuk dia complete message 2 uh, dia. Okay, so sini pembahagian dia samalah sebab non-disjunction adalah pada message 1 saja, Okay, so dekat sini dia akan dapat anak yang uh, di mana gamet dia adalah XY. Kemudian satu lagi gamet dia sini adalah XY juga. Okay, di sini kalau kita nak lanjutkan sebenarnya, dia adalah kosong lah, kosong kosong jadi di sini kosong tu uh, maknanya di sini adalah kosong kosong lah sebab dia dia cuma tidak dilukis saja di sini okey kemudian dia akan fertilize with normal gamet bagi bagi female iaitu X lah eh? jadi kalau kita fuse dia dengan uh, normal gamet tadi so dia dapat kat sini XXY kemudian uh, anak yang kedua juga adalah XXY jadi kalau saya lanjutkan sini cuma dia kosong sebenarnya kalau X campur kosong dia dapat XO lah Eh Dia dapat Turner Syndrome juga kat sini Jadi Kalau untuk Okay Berlakunya non-disjunction Semasa mesis uh, Satu Dia tak akan dapat XYY Dia hanya dapat XXY Dan juga XO okay, Kita tambah kat sini lah Eh Okay So kalau kita tengok pula Kalau non-disjunction During meiosis 2 Ataupun anaphase 2 lagi tepat Okay So kalau kita tengok pada gambar ni Nampak ni Eh jadi, untuk permulaan, semasa misis 1, tidak ada masalah. Okay? So, pembahagiannya adalah samalah. Di sini diturunkan X, di, di sini diturunkan Y. Sebab, uh, non-disjunction dalam kes ni berlaku semasa misis 1. Jadi, misis 2 uh, misis 1, uh, sorry, misis 2 misis 1 tak ada masalah. Eh? Ha, sebab itu you tengok sini, pembahagian adalah okay. Sama. Tapi, apabila dia undergoes misis 2 okay, ha, jadi pembahagian itu adalah tidak sama. Eh? The uh, sister chromatid fail to separate and move to the opposite pool. Jadi akhirnya dia akan dapat di sini adalah XX. Di sini zero. Eh? Begitu juga dengan uh, untuk uh, meiosis uh, two di sini. Okay, dia akan dapat YY. Eh? Jadi dia punya gamet itu mengandungi lebih satu gamet. Eh? YY. Di sini pun sama juga XX. Kemudian dia akan fuse pula dengan normal gamet daripada female tadi iaitu X saja. So dia akan dapat triple X lah kat sini. Yeah. So XX fused with X. So dia akan dapat uh, trisomy X kat sini. Okay kemudian sini YY kan. Okay dia fertilize with X. Dia dapat X, Y, Ini yang kita nak cari tadi. Okay. X, Y, Y ni merujuk kepada uh, super male kan. Eh? Super male. So lelaki yang lebih satu kromosom Y di sini. So kalau kita nak kait balik dengan uh, jawapan kita tadi tu, okey. Jelas di sini jawapannya adalah merujuk kepada a uh, iaitu 16 tu adalah B lah. Okey, di mana sperm produced by non disjunction of sex chromosome at meiosis 2. Kalau meiosis 1 tadi kita tak akan dapat. Kita tidak akan dapat genotype XYY. Okey, C tu pula memang tertolak lah tak boleh dua-dua. Okey. Dia ni dia hanya merujuk kepada uh, B saja iaitu semasa meiosis 1, meiosis 2 ataupun anaphase 2. Eh? Okey, so jawapan di situ 16 adalah B. Okey, eh, 17. Eh? 17 uh, chapter 7 juga lagi eh. Ini berkenaan dengan down syndrome. Okey, macam Cik Reza cakap tadi itulah dalam soalan Bali Gini, eh dia banyak tanya pasal true, pasal not true. Ha, jadi memang uh, true atau ataupun not true kalau pada soalan lain kita kena underline kita kena highlight eh supaya kita ingat walaupun kadang-kadang dalam soalan tu kadang-kadang dibold dibesarkan tu kan ah kan? ha, tapi tak apa kita sendiri kena conteng pada kertas soalan kita tu eh okey so sekarang ni soalan seterusnya dia minta okey merujuk kepada statement yang true about down syndrome eh down syndrome jadi down syndrome ni kita tahulah dia adalah merujuk kepada aneuploidy yang berlaku eh, pada autosom. Ha, dia sebenarnya aneuploidy ini ada dua pada autosom dan juga pada sex kromosom. Ha, kalau yang kita soalan yang tadi tu itu berkenaan dengan sex kromosom. Yang ini berkenaan dengan autosom. Okey, jadi kita tengoklah pada cadangan jawapan yang diberi. Okey, A, non disjunction occur at chromosome 21 in somatic cell. Macam betul eh? Macam betul, tak apa. Kita KAV dulu. Ha, jangan pangkah dulu eh. Kita KAV dulu. Okay. B. Involve non-disjunction of sex chromosome. B. Totally reject. Okay. Kenapa reject? Sebab dia sentuh pasal sex chromosome. Sedangkan Down syndrome ini pasal autosome. Okay. Reject B. ya. Eh? C. Extra one chromosome of chromosome 21 due to non-disjunction. -dis, non eh? Macam betul juga. Okay. So kita KB dulu. Okay. Seterusnya, seterusnya D. Non-disjunction occur during meiosis 1 produce gamete less one chromosome. Ha, yang ini sebenarnya kita bolehlah tertolak. Okay. So, kita boleh refer kepada gambar yang saya attach kat sini. Okay. Ini adalah gambar karyotype bagi Down syndrome. Bagi Down syndrome eh. Okay. So, kalau tengok pada karyotype ni, jelas pada kromosom yang ke-21 tu, dia ada tambahan satu kromosom. Okay. It have one extra chromosome at chromosome 21. At chromosome 21, eh. So, mengapa uh, berlaku macam tu? Sebab non-disjunction. Okay. So, bila kita dah tahu dah fakta itu, jadi kita cari pilihan yang paling tepat di sini. Eh. Kadang-kadang soalan objektif ni, dia ada bagi, dia bukannya semua apa statement itu dia bagi adalah salah. Ada setengah tu statement tu, dia kita tengok oh, dia macam betul, cuma tidak lengkap ataupun bukannya jawapan yang terbaik. Contohnya di sini kita boleh compare lah. A dengan C di sini. A dengan C. You tengok mana yang lebih terbaik jawapan dia. Okay. Kalau A ni non-disjunction. Occur at chromosome 21 in somatic cell. Tak salah situ kan? Cuma ha, cumanya kalau kita tengok C ni, apa yang lengkapnya? Dia beritahu ada extra one chromosome dekat situ. Okay. Sedangkan A ni hanya dia beritahu secara umum saja Non-disjunction berlaku dekat kromosom 21. Jadi kita tak tahu sama ada pada kromosom 21 tu sama ada dia dia, dia, dia minus 1 atau dia plus 1. Tapi untuk C ni dia dah beritahu dah exactly bahawa down syndrome ini mesti merujuk kepada dia plus 1. Eh dia 2n plus 1. Di mana pada kromosom 21 dia ada satu extra kromosom. Eh jadi kalau kita tengok di situ a um, memanglah lebih tepat adalah jawapan pada C. Eh? 17 ini adalah C. Eh? Cacing. Okey. Sila uh, buat, buat catatan ke situ eh. Okey. Saya terpaksa cepat-cepat juga ni eh. Kita dah hampir 12 setengah ni. Okey. So ini pun tak perlulah saya saya jelaskan. Ini jelas tadi eh. eh? Promosom 21 tu dia ada one extra promosom. Okey. Soalan yang seterusnya. Okey. Masih lagi dalam mutation lagi. Eh? Dah ada empat soalan dah ni. Untuk chapter 7 ni. Okey which of the following statement are correct if mutation occur to the chromosome in the figure below okay dia merujuk kepada inilah. Eh? so kalau kita tengok pada gambar kromosom ni kemudian kita tengok ada huruf kan H I J K L M kita tahu dah ni for sure kita tahu eh. kalau dia tak beritahu pun kita tahu ini adalah uh, chromosomal mutation chromosomal eh. Kromos mutation yang melibatkan apa sebab chromosomal mutation ni ada dua kan satu abrasion satu lagi alteration chromosome number Eh? jadi di sini dia melibatkan aberration lah. Eh? Chromosomal aberration. Iaitu dari segi struktur dia. Okay, jadi kita nak cari uh, pernyataan yang betul. Jadi dia bagi penyata, tiga pernyataan di sini dan kita kena pilih mana yang betul. Okay? Jadi sebelum pergi kepada pernyataan-pernyataan ni, saya share juga. Inilah maklumat yang perlu kita tahu. Okay? Untuk inversion. Okay? untuk inversion eh sebab di sini untuk aberration ni pun ada empat sebenarnya eh dan inversion ni pun salah satu daripada empat tersebut. Jadi untuk inversion ni okey uh, perlu kita tahu bahawa dia ada dua jenis. Okey? Satu kita panggil sebagai pericentric inversion, pericentric. Satu lagi paracentric. Eh? Jadi apa beza pericentric dengan paracentric? Pericentric ni kalau kita lihat dia melibatkan a uh, melibatkan centromere sekali. Jadi inversion ni kita tahu dia mesti melibatkan dia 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 punya segment of DNA tu dia akan dia akan break off kan eh, dia akan terpotong and then dia akan rotate Okay. 180 degree and then dia akan uh, reattach balik jadi kalaulah bahagian yang terpotong itu melibatkan centromere itu dipanggil sebagai pericentric inversion dan kalau dia melibatkan pemotongan itu dan dia bercantum balik tidak melibatkan uh, pada centromere itu dipanggil sebagai paracentric inversion. Saya harap boleh ingat tu eh. Dan maklumat tambahan tentang inversion di sini, tengok eh. There is no change in genotype. Okay. Jadi tidak ada perubahan dari segi genotype sebab uh, dari segi kandungan bahan genotype itu tetap sama. Cuma kedudukan dia saja yang berubah. Jadi kedudukan dia berubah itu mungkin. Okay. Dia kata but phenotype may change. Jadi mungkin phenotype itu berubah sikitlah. Tapi dari segi genotype not change. Untuk inversion. Okey, seterusnya, fakta yang seterusnya adalah pasal saya sentuh juga pasal uh, translocation. Eh, translocation eh. Translocation basically dia ada dua. Okey, reciprocal dengan non-reciprocal. Reciprocal ingat saja. Recipe reciprocal ni dia melibatkan dua uh, non-homologous kromosom yang mana dia punya segment of kromosom itu uh, berpindah antara satu sama lain. Macam gambar yang saya share ni, nampak? Eh. Jadi di sini A dengan B ni, you tengok, A dengan B dah pergi ke kromosom yang sebelah dengan dia. Eh? Non-homologous kromosom. MNO pergi pula ke ke kromosom yang sebelah dengan dia. Jadi berlaku pertukaran. Eh? Ha, setelah, setelah berlaku pertukaran. Give and take lah. Yang ni dapat. Okay. Yang sana pun dapat. Tapi itu adalah reciprocal. Kalau non-reciprocal, non-reciprocal ni dia melibatkan bahagi sekali je. Eh? Tidak ada yang menerima. Okay. Sebab itu non-reciprocal ni pula dibahagi kepada dua. Non-reciprocal, okay. kalaulah dia uh, dianya melibatkan uh, Interchromosomal chromosomal translocation eh interchromosomal interchromosomal ini melibatkan di mana segmen of eh uh, uh, kromosom tersebut dia just bagi pada kromosom yang non homologous okey so yang bagi tadi dia tak dapat apa-apa dia just okey dia just translocate saja just pindah saja eh uh, segmen of kromosom dia punya dia bagi ke Kromosom yang lain Okay So dia tak dapat Dia tidak dapat apa-apa lah ha? ha, Itu dipanggil sebagai Interkromosomal Tapi kalau Intra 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 kromosomal pula Di mana Okay A segment of uh, the, A segment of Kromosom itu Terpotong Dan kemudian Dia berpindah pada Kromosom yang sama juga Macam gambar saya ni Okay A uh, B dengan C ni B dan C ni Ada segment of kromosom Jadi dia terpotong And then dia pindah Ke bahagian bawah dia Okay dia pindah pada kromosom yang sama saja. Itu dia panggil sebagai intrakromosomal translocation. So saya harap itu jelas ya eh? pasal translocation. Dan ini maklumat penting pasal reciprocal translocation lah. Okay. So kalau kita tengok reciprocal translocation juga dia sama macam um, inversion tadi. Okay. So dia kata di sini there is no gain or loss in genetic material so no change in genotype but phenotype may change. Jadi sama sahaja. Jadi kalau kita pergi balik kepada uh, cadangan daripada jawapan tadi, kita tengok satu per satu. Okay, untuk satu Roman, if the segment HIJ undergoes inversion, HIJ ini, dia kata undergoes inversion. Eh? Huh? So dia terpotong, kemudian dia inverse. Eh? Huh? Dia akan, maknanya dari segi uh, segment of chromosome itu akan akan tertukarlah. Eh? Huh? Di mana J ni akan berada di atas, H berada di bawah kan? Okay. So there is no change in genotype but the phenotype may change. Betul tak? Betul. Okay. yang ini sebenarnya kalau kita nak perincian, ini merujuk kepada paracentric tadi tu. Eh, paracentric. Okay. Kemudian dua roman pula, if the segment of JKL, dapat JKL. Ha, kalau JKL ni maknanya dia melibatkan centromere. Itu kita panggil sebagai pericentric tadi tu. Okay. dan pericentric pun dia sama macam paracentric di mana no change in genotype but phenotype may change. Okay, kemudian tiga Roman punya statement. If the segment of LM, LM undergoes intrachromosomal translocation. Jadi kalau dia mengalami intrachromosomal translocation, maknanya LM ni dekat bawah ni dia akan pergi ke, ke atas je lah. Eh? Dia pergi ke atas. So, bila dia pergi ke atas, dia kata there is no change in the genotype by the phenotype may change. Jadi dia sama juga. Eh? Intrachromosomal translocation ni dia sama macam inversion juga. Iaitu dia melibatkan dari segi genotype tidak ada perubahan. Eh? Tidak ada perubahan dari segi genotype. Mungkin phenotype ada berubah sedikit sebab kedudukan eh? kedudukan segment of chromosome itu berubah. Jadi di sini kita terima. Maknanya ketiga-tiga statement ini adalah correct. Jadi jawapannya adalah D. Okay. D ya. Eh? 18 adalah D. Okay. Seterusnya. Eh? 19. Okay. 19 chapter 8. lah Kita masuk kepada chapter recombinant. DNA technology ya. Eh? So kalau kita tengok di sini soalannya berbunyi. Shown below is a DNA sequence extracted from N DNA. Okay. Jadi dia dah bagi jujukan base, eh, jujukan DNA sebut di bawah tu. So ini adalah hasil dia extract daripada animal. Eh? Nah, kalau kita nak kita nak nak lanjutkan oh jadi merujuk kepada sebenarnya bila daripada animal daripada source animal dia adalah merujuk kepada uh, kita nak ambil gene of interest lah kan eh? sebab gene of interest tu boleh daripada sumber sama ada haiwan okey manusia eh, tumbuhan Okey, tapi tak apa. Itu kita cuma cuma orang kata gambaran awal dululah. Jadi kita tengok dulu pada soalan yang sebenar. Okey, choose a suitable restriction enzyme to cut this DNA sequence and predict how many DNA fragment would you expect. Jadi ada dua perkara di sini. Pertama kita nak tahu, kita nak teka jenis apa restriction enzyme yang kita pakai dan kemudian kita kena teka pula eh berapa pula DNA fragment yang terhasil yang terpotong dekat sini okey jadi pada soalan tu sebenarnya tak ada lah warna merah tu jadi saya highlight saja sebenarnya yang warna merah itu adalah itu adalah kita panggil sebagai restriction site okey jadi dalam kepala pelajar sepatutnya eh sepatutnya dah ada dah hafal dah ni apa yang saya tunjuk ni okey iaitu ada tiga jenis restriction enzyme yang perlu pelajar ingat. Eh? Pertama adalah ECOR1, kedua adalah BAM H1, ketiga adalah SMA1. Okay? Tidak memadai kita hanya hafal nama enzim tersebut, tapi kita kena ingat juga dia punya rest, uh, restriction site dia. Eh? Restriction site dia, ataupun di sini dia cakap recognition site. Eh? Jadi kalau untuk ECOR1, dia recognize okay, Restriction site dia adalah G-A-A-T-T-C. So dia adalah palindromic. Jadi dekat bawah dia tu kalau kita baca daripada 5 juga G-A-A-T-T-C. Tapi kalau kita baca daripada 3 kat bawah tu C-T-T-A-A-G. Bump H1 pula, okay. G-G-A-T-C-C. -C. Eh? So dekat bawah dia C-C-T-A-G-G. -G. Yang ni wajib you hafal. Kena ingat semawan semawan saya tak ada masalah lah untuk hafal okey c c c kemudian g g g okey so kat bawah dia tu mestilah dia pair dengan c tu g lah g g g c c c ha? ha, cuma di sini kalau mudah nak hafal ingat je lah ikut e r1 ni dekat tengah dia dia ada double a dengan double t okey kalau bump h1 ni dekat tengah dia dia ada at saja single at ha, biasa saya hafal macam tu lah okey <tuh> jadi kita berbalik kepada uh, soalan kita tadi tu okey jadi di sini kalau kita tengok pada cadangan jawapan, okay, restriction enzyme. Okay, ikut e R1 pada A, ikut e R1 pada B, C sma D sma Okay, makna C dengan D tu boleh dah kita, kita dah boleh pangkah, kita dah boleh potong dah. Eh, kita boleh potong dah, tak ada masalah kat situ. Cuma sekarang ini jawapannya antara A dengan B. Eh, A dengan B. Okay, so sekarang ini juga saya tunjukkan eh, saya tunjukkan sebab tadi saya cakap Uh, saya tak dapat nak nak menggunakan pen di sini jadi saya tunjukkan melalui gambar sajalah eh jadi sekarang ni pemotongan pemotongan uh, DNA adalah merujuk kepada kalau tengok ni anak panah saya yang kat sini eh maknanya dia akan potong antara G dengan A dia potong antara G dengan A macam sinilah gambar ni eh so dekat sini dia akan potong antara G dengan A dekat sini begitu juga dekat bawah ni dia potong antara G dengan A Okay. So itu satu potongan. Okay. Satu potongan. Kemudian sebab dia jumpa satu lagi. Ada lagi sini. Sebab restriction uh, site ni ada dua. Okay. Satu lagi dia potong sini juga. Antara G dengan A dekat sini. Okay. Tengok nak pandang saya sini lah kan. Ha, dekat bawah ni pun antara G dengan A. Okay. Ha, jadi yang tengah-tengah yang kita dapat ni. Ini yang kita panggil sebagai sebenarnya. Gene of interest. Gene of interest. Okay. Gene of interest. Cuma soalan kita ni dia bukannya nak tanya pasal potongan gene of interest apa. Dia kata how many DNA fragment. Eh. Jadi berapa? Berapa bilangan DNA fragment apabila kita potong dekat tengah-tengah ni. Kita potong dua kali eh, sini sekali, sini sekali. So kita akan dapatlah gene of interest dekat tengah-tengah ni. Okay. jadi untuk kita tengok berapa banyak DNA fragment yang terhasil, kita kena tahu juga pasal Uh, pasal DNA ni dia ada linear dia ada circular eh dia ada uh, linear DNA dia ada circular DNA uh, kalau eukaryote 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 ni dia linear DNA linear DNA kalau prokaryote dia ada circular DNA jadi soalan kita sekarang ni linear ke circular soalan kita sekarang ini merujuk kepada okey DNA yang kita ambil daripada animal animal adalah eukaryot. Jadi eukaryot ni DNA dia adalah linear. Apa maksud linear? Linear ni dia tidak bersambung antara maknanya hujung ni, okey, hujung ni tidak bersambung dengan hujung di sebelah kanan ni. Sedangkan sikula DNA dia bersambungan. Bila dia tidak bersambungan, apabila kita potong tengah-tengah ni tadi, kan kita potong tengah-tengah ni kan? Sekali potong, tengah-tengah, kemudian dua kali kita potong tengah ni, kita akan dapat fragment. Jadi, kalau kita potong dekat tengah-tengah ni, berapa fragment yang kita akan dapat? Jadi fragment yang kita akan dapat adalah dekat bahagian kiri satu, bahagian tengah tengah dua, bahagian yang dekat sebelah kanan ni satu lagi. Okey. Jadi kita akan dapat berapa? Tiga. Eh. Jadi fragment DNA itu kita dapat tiga. Kalaulah kalaulah circular DNA kalau kita potong dekat tengah-tengah, okey, kita hanya akan dapat dua sahaja. Sebab apa dapat dua? Sebab dia bersambungan. Eh. Jadi di sini dia merujuk kepada linear DNA. Jadi untuk soalan nombor 19 ini, okay, jawapannya lebih tepat adalah merujuk kepada B. Eh? Restriction enzyme adalah equal R1, number of DNA fragment adalah 3. Adalah 3 eh. So saya harap itu jelas pada pelajar sekalian. Okay. Seterusnya, saya pergi kepada soalan 20. Wah, ada 10 soalan lagi kita ni. Eh? Ini masih lagi chapter yang ke-8, recombinant. Okey. So, 20. Soalan 20 berbunyi. Why is necessary to carry out screening? Eh? Dan ini saya harap pelajar pun dah hafal dah step dalam gene cloning kan. Bermula daripada isolation, cleave, insertion, transformation and amplification dan juga screening. Soalan tanya pasal screening. Eh? Okay. Satu roman. There are bacteria that not undergo amplification. There are bacteria that are not uh, transformed. Kemudian tiga Roman tu, there are bacteria that are transformed with non-recombinant plasmid. Okay, jadi mana kita nak pilih? Jadi kita tengok dulu pada uh, pada uh, nota yang saya lampirkan sekali di sini. Okay, so kalau tengok pada gambar di sini, okay, gambar sebelah kanan ni, gambar sebelah kanan ini merujuk kepada uh, di mana uh, bacteria ataupun host cell tu, okay, dia kita dah insert dah dia punya. Uh, plasmid lah. Plasmid tu dah insert. Okay, kita dah insert. Okay, melalui proses transformation tu kan. Kan dekat sebelah sini pula, kita dapati bahawa host cell ni dia kosong. Dia tidak ada plasmid. Okay. Uh, jadi ini adalah uh, satu daripada tujuan screening ni. Eh? Sebab kita nak pastikan bahawa hanya uh, bakteria yang ada plasmid saja yang akan grow. Okay. Yang akan grow. Berbanding dengan Uh, bakteria yang tak ada plasmid ni dia akan matilah. Okey sebab dia tidak ada ampicillin ampicillin resistant eh. Jadi dia akan uh, mati dalam dalam petri dish tersebut. Okey. Itu tujuan pertama screening. Tujuan kedua screening pula adalah eh uh, kita tahu tadi plasmid dah masuk di dalam uh, di dalam host cell. Tetapi adakah plasmid itu membawa recombinant plasmid ataupun tidak? Ha, jadi, ini tujuan screening yang kedua. Di mana kita nak pastikan plasmid itu adalah uh, recombinant ataupun non-recombinant. So, kalau dia recombinant, kalau dia recombinant eh, kita tengok ni eh, recombinant. Ini uh, pun sambil tu kita boleh hafal terus. Okay, kolonis ataupun uh, apa kumpulan-kumpulan bakteria itu akan berwarna putih lah. Okay, berwarna putih. Mengapa berwarna putih? Sebab uh, X-gal tu tak boleh nak hydrolyze. Mengapa esgal uh, tak boleh nak hydrolyze? Disebabkan oleh uh, beta galactosidase is not encoded. Beta galactosidase tak boleh dihasilkan. Mengapa beta galactosidase tak boleh dihasilkan? Sebab leg Z dia dah disrupted. Leg Z itu telah terganggu. Leg Z itu telah terpotong. Eh? Sebab kita nak insert gene of interest, kita akan potong leg Z. Bila potong leg Z, leg Z itu akan, akan uh, disrupted. Eh? Dia akan disrupted. Okay, boleh dapat tu eh? berbanding dengan sebelah ini kalau dia non recombinant plasmid non recombinant plasmid ni sebaliknya lah eh so dari segi uh, lexy dia dia intact tidak ada mana lexy dia tidak terganggu eh lexy dia tidak terpotong jadi bila lexy dia intact lexy boleh mengkodkan beta galactosidase beta galactosidase boleh hydrolysekan x gal dan bila x gal tu hydrolyse jadi koloni pada bakteria tersebut menjadi warna biru. Eh? Ha, nah, jadi ingat betul-betul lah. Maknanya sekarang ni yang kita nak yang mana? Yang bakteria berwarna putih. Eh? Jadi kalau kita pergi balik kepada soalan kita. Eh? Eh? Why is necessary to carry out screening? Okay, jadi kalau kita tengok dua roman tu, there are bacteria, there are not transform, tu lah. Eh? Sebab sekarang tadi pemilihan dia adalah ada yang akan plasmid yang masuk, ada plasmid yang tak masuk. Itu maksud dia. Eh, jadi dua Roman itu adalah adalah uh, benar. Okay, pilihan kita. Tiga Roman. Tiga Roman pun sama. Eh, sebab sekarang ni kita transform dia. Okay, sebab kita nak pilih yang mana yang ada recombinant, mana yang non recombinant. Eh, jadi itu juga adalah tujuan untuk screening tersebut. Okay, satu Roman tu dia kata there are bacteria do not undergo amplification. Amplification ni adalah merujuk pada proses kita memperbanyakkan bakteria tersebut. Okay. Ha, jadi di sini tak ada isu lah eh. Tak, tak relevan lah dengan, dengan, dengan soalan tersebut. Okay. Ha, jadi yang sesuai hanyalah dua Roman dan juga tiga Roman. Eh. Jadi jawapan di sini nombor 20 itu adalah uh, kita pilih sebagai uh, C ya. Eh. Okay. 20 itu adalah C. Okay. So saya harap uh, boleh eh. Tak laju sangat tu. Okay. Seterusnya saya pergi kepada soalan 21. Okay. Okey. Banyak lagi ni. Soalan ni. Soalan 21. Okey. So soalan 21 saya bacalah dia punya soalan dia. State uh, the statement below explain some step of genetic engineering. What are the step of genetic engineering involved in the procedure described above. Okey. So kita bacalah apa dia punya statement dekat situ. Okey dia kata recombinant DNA molecule are added to a culture of bacterial cell, usually E. coli. The bacterium are then treated with calcium ion and heated. The bacterium E. coli with its recombinant plasmid is allowed to produce, eh, to reproduce. Okay, jadi mungkin... Eh, Uh, ini mungkin ada maklumat sikit tambahan lah eh. Kalau kita mengikut nota kita tu, dia tak ada mention pasal uh, treated with calcium ion. Jadi dekat sini saya share, okay, sedikit maklumat tambahan eh. Maklumat tambahan. Saya share melalui gambar ni lah eh. Saya share melalui gambar ni. Okay. So kalau you tengok pada diagram ni, pada gambar ni, uh, dia merujuk kepada di mana uh, kita untuk kita transform untuk kita undergo undergo transformation ke proses tu kita akan menggunakan uh, kalsium calcium ion okey awalnya sebab semua semua perkara ni proses ni kita buat in vitro kan eh di dalam test tube jadi pertama sekali ni kita akan gunakan uh, juga bahan kimia yang kita panggil sebagai yang ada calcium ion lah okey iaitu dia dalam larutan yang sejuk asalnya okey kemudian kita uh, heat shock kita gunakan okey kita panaskan dia secara mengejut eh kita panaskan dia secara mengejut bila kita panaskan secara mengejut okey yang dia akan menyebabkan uh, the cell wall of host cell ni tadi ataupun biasanya e coli lah kan dia akan permeable tu calcium ion okey itu menyebabkan calcium ion tu uh, sorry calcium ion ni akan menyebabkan uh, apa dia dinding sel ni okey dinding sel bagi E coli ini dia permeable to plasmid jangan tertukar pula eh dia permeable to plasmid ini adalah cara macam mana plasmid tu boleh masuk ke dalam host sel tu kita menggunakan uh, kalsium ion asalnya dia sejuk kemudian kita kita panas secara mengejut okey jadi dinding sel itu dia akan permeable to plasmid jadi plasmid boleh masuk Uh, itu merujuk kepada statement ni lah di mana dia menggunakan kalsium ion. Ini maklumat tambahan lah. Eh, maklumat tambahan. Kemudian dia kata bacterium, uh, E. coli with the recombinant plasmid okay, is allowed to reproduce. Jadi kalau kita tengok tadi pada penjelasan saya tadi, jelas mula-mula sekali adalah mestilah merujuk kepada proses transfer, transformation lah. Transformation kan. Isolation dah tak terlibat. Okay, insertion tak terlibat. Eh, Insertion ni kita just insert saja. Insert. eh Kemudian kita ligate dia. Okey. Jadi tak betul lah. Jadi sekarang ni C dengan D. Jawapan antara pilihan kita. Okey. Untuk C, transformation and amplification. Untuk D, transformation and screening. Kalau kita tengok pada pernyataan di sini, dia kata bacteria E coli with a recombinant plasmid is allowed to reproduce. Eh, dia bila dia reproduce maksudnya dia akan diperbanyakkan digandakan jadi jawapan yang sesuai adalah merujuk kepada c eh c eh jadi 21 adalah c okey seterusnya kita pergi kepada soalan 20? 22 eh soalan yang ke-22 okey di mana uh, soalan 22 tanya pasal PCR eh polymerase chain reaction jadi statement sini dia kata merujuk pada statement pasal PCR ni yang incorrect. Yang incorrect. Yang tak benar, yang tak betul. Okay. Sebab tu incorrect tu kena kena, kena garis ya. Jadi ingat betul. Jadi kita tengok pada pilihan jawapan dia. Okay. Dan saya sertakan jugalah gambar dekat sebelah tu. Eh. Dekat gambar dekat sebelah tu. So saya harap uh, pelajar boleh boleh nampak lah eh. Gambar di sebelah tu. Okay. Kita tengok pada statement-statement yang, yang ada lah. Okay. Pertama dia kata PCR Can only be carried out with heat resistant DNA polymerase. Okay, so kalau pada gambar kita ni pun ada, ada pada extension extension stage ni. Okay, kita pakai DNA polymerase lah, eh? untuk uh, kita untuk dia undergo extension. Okay, untuk uh, dia salin balik. Okay, uh, pada target DNA tersebut. Uh, dan biasanya dia pakai tag polymerase. Eh? Tag polymerase lah, yang mana dia heat resistant. Okay. Jadi pernyataan A ni betul lah. Eh. Kita akan gunakan heat resistant DNA polymerase ataupun nama lain dia adalah tag polymerase. Okay. B. PCR is used to amplify small segment of DNA in vitro. Okay. So ini pun satu pernyataan yang umum. Biasanya PCR ni kita buat uh, uh, di dalam apa kes-kes uh, biasanya dalam forensik lah. Okay. Ha, di mana biasanya kita akan dapat sampel tu dalam small amount. Jadi bila small amount ni tak cukup untuk kita analyze, untuk kita buat uh, ujian DNA. Okay. Ha, jadi kita perlu perbanyakkan. Okay. Kita perlu perbanyakkan sampel tersebut. Jadi sampel itu, okay, daripada kecil kita akan amplify dia. Kita akan perbanyakkan dia. Nah, eh? ha, jadi itu memanglah adalah antara tujuan utama kita adakan PCR. Okay. Jadi B itu adalah tepat dan juga betul lah. Okay, C. Only target sequence of DNA are replicated in PCR. Itu pun jelas pada pada diagram yang saya saya tunjukkan dekat sini. Okay, so target DNA, okay, hanya pada target DNA sahaja yang akan dia replicate. Tempat-tempat lain tu dia tak akan replicate lah. Eh? Ha, jadi dia akan perbanyakkan pada target DNA sahaja. Jadi C itu juga adalah pernyataan yang tepat. Okey, D, double strand DNA is hybridized with a radioactive probe. Okey, jadi untuk uh, untuk menghasilkan uh, double stranded dalam uh, dalam PCR ni kita tak pakai radioactive pun. Eh, tak ada radioactive. Ha, jadi kita hanya pakai uh, DNA polymerase ataupun tag polymerase sahaja. Okey, jadi dengan ini jawapan D itu automatically adalah tidak benar eh dan kita nak pilih yang incorrect jadi kita pilih D ya eh? jawapannya D 22 D okey so sudah hampir jam 1 okey saya teruskan eh okey seterusnya soalan nombor 23 what is the sequence of step for splicing foreign DNA into plasmid and inserting the plasmid into bacterium Okay. So kalau tengok soalan ni, soalan tu kita tengok macam dia spesifik sangat. Tapi bila kita tengok pilihan jawapan dia tu yang dia letak R, S, T, U, V tu macam dalam just uh, step dalam gene cloning sahaja. Okay. Uh, tapi saya rasa kita tetap, kita yang penting kita berpandukan kepada sebab sekarang ni kita nak, nak, nak tentukan turutan. Okay. Turutan di dalam soalan ni. Okay. Ha, maknanya dia punya pernyataan dengan uh, dengan apa dengan statement-statement yang dibagi ni tak berapa kena sangat, lah. Tapi tak menjadi masalah untuk kita menjawab soalan ni. Okay. Ha, jadi sekarang ni kita tengoklah kepada setiap step. Okay. Kita kena atur kedudukan dia. Okay. So yang pertama kalau kita tengok sini transform bacteria with recombinant A molecule. Fragment of plasmid. Apa kita tengok kita atur balik eh. Okay. So di sini kan mula-mula sekali mestilah kita pilih T lah. T eh. Extract plasmid vector from bacteria cell and target DNA from eukaryote. Okay. Ha, ini adalah sebenarnya merujuk kepada step yang pertama. Kita isolate lah. Eh, ha, Cuma bahasa dia pakai tu uh, tidak direct untuk kita isolate. Tapi dia pakai extract plasmid vector. Jadi plasmid vector ni, dia tahu plasmid vector ni uh, dia di dalam bacteria. Kita keluarkan dia kan. Okay. Begitu juga dengan target DNA. Jadi itu yang pertama sekali. Okay. Selepas kita, kita, kita isolate, kita extract. Okay. Kemudian uh, kita akan tengok pula. Okay. Uh, kita pergi pula kepada seterusnya. Okay. Kalau tengok pada pilihan jawapan ni, kita mesti bermula pada T lah kan. Jadi A dengan B tu kita boleh terus potong, abaikan terus. Eh. Okay. So kita tengok pada C dulu. S. S. Fragment, fragmentation of plasmid vector and target DNA. Okay. Maknanya ini merujuk kepada... Uh, Uh, proses cleave. Okay, proses pemotongan. Selepas kita isolate, kita mesti potong lah plasmid tu. Dan juga kita mesti potong target DNA. Target DNA ni merujuk pada gene of interest. Menggunakan apa? Menggunakan restriction endonuclease ni pun dia pakai nama lain. Itu merujuk kepada restriction enzyme lah. Eh, restriction enzyme. So, ini adalah yang kedua. Okay, yang kedua adalah S lah. Okay. Seterusnya, bila kita dah potong, Okay, ligate the DNA fragment into vector. Ligate ni merujuk kepada kita insert. Okay, kita insert. Kita insert uh, gene of interest tadi pada pada vector ataupun pada plasmid. Eh, menggunakan DNA ligase tadi. Okay. Kemudian barulah pergi kepada R. Eh, selepas kita dah dapat dah, kita dah, dah, ligate dia, kita dah insert dia. Okay, kita dah dapat dah uh, recombinant uh, plasmid. Recombinant plasmid tu kita akan transform dia. Kita akan masukkan dia, dia dalam host cell. Itu merujuk kepada R ni. Eh, transform bacteria with recombinant DNA molecule. Okay. Itu adalah selepas U. Dan akhir sekali, okay, kita akan culturing host cell to get desired product. Eh, itu adalah V. Jadi di sini, okay, jawapan yang paling tepat adalah C. Eh, adalah C. Jadi secara umumnya dia merujuk pada turutan dalam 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 gene cloning ya, step of gene cloning. Okey, soalan seterusnya soalan 24. Soalan 24 juga berkenaan dengan recombinant DNA. Okey, soalan 24, the figure shows the colony of bacteria after undergoing transformation DNA and amplification. Okey. Jadi sekarang ni gambar ni, gambar ni adalah merujuk kepada koloni-koloni bakteria. Okey, Yang pun dah me melalui proses transformation and amplification. Jadi ini koloni-koloni bakteria. Dia kata for screening purpose, the colonies were test with amphicillin and X-gal. Ha, jadi dalam screening memang kita pakai ampicillin uh, amphicillin dan X-gal. Okay. Dan dia kata the result shown in the table on the right. Jadi dia dapat dah result dia ni. Eh? Jadi koloni uh, koloni PQR, So screening result ni untuk ampicillin untuk blue white ni kita boleh tengok lah. Okay. P ni dia destroy. Kemudian uh, blue white screening white. Itu boleh tengok sendiri ya. Boleh tengok sendiri. Okay. Ha, kita pergi pula kepada soalan dia. Persoalan utamanya adalah what would be the pattern look like for colonies that survive both both test. Jadi bila dia cakap dah yang survive saja, makna yang destroy ni you boleh abaikan je lah. Kan? Yang destroy ni You boleh abaikan sahaja Eh ha, Iaitu Merujuk kepada R Dan juga P ni You boleh abaikan Dan sebenarnya Okay uh, Di dalam uh, Ni Koloni ni Dia dah ada dah Tanda dah ni PSQ eh Saya harap boleh nampak sini Okay ha, Jadi untuk P dan juga R tu You dah boleh abaikan Sebab dia dah destroy Okay ha, Yang tak dis Yang tak destroy Yang survive saja Yang kita akan ambil Okay So yang, yang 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 survive adalah Q dan S. Jadi kita tengoklah yang mana yang yang bertanda dengan Q dan S. Okay. Yang mana bertanda Q dan S. So dekat sini dia ada 8 lah. Eh. Dia ada 8 lah. Eh. Dia ada 8. Kombinasi antara Q dan S ni ada 8 koloni. Okay. Dia ada 8 koloni. Ha, kalau kita kira kat sini lah. Eh. Ha, kita kira, kira kat sini ada 8. Okay. So tak silap saya Q dia Q dia ada empat. Uh, 4. Okay dia ada empat, S pun dia ada empat. eh jadi dia ada white colony and blue colony jadi selepas eh maknanya selepas uh, uh, proses uh, screening tersebut memang kita akan dapat adanya blue dan juga white colony itu itu yang kita akan dapat eh jadi pilihan kita adalah B lah okay? sebab sebahagian dia yang merujuk kepada P dan S tu dah dah pun uh, destroy Okay. C kita tak boleh jawab. D kita tak boleh jawab ni. C ni dah ada empat. Empat ni ini merujuk kepada yang uh, yang Q ni. Ini white. Kalau white colony ni merujuk kepada yang ada recombinant plasmid. D ni ada merujuk kepada kepada S. S ni adalah yang non recombinant plasmid. Tapi for sure lah akhirnya kita tak nak yang D ni. Kita akan culturekan yang C ni. Okay. Tapi kalau kita pergi pada soalan dia kata pattern loop like for colonists that survive. Ha, jadi survive tu merujuk kepada uh, Q dan juga S. Jadi Q dan S kita tengok kat sini dia lebih tepat pada B eh. Jadi 24 tu soal, uh, jawapan dia adalah B. Okay. Ha, ini tak, dah saya jelaskan tadi. Okay seterusnya soalan yang uh, ke 25. Okay kita dah masuk dah sebenarnya kepada chapter yang ke 9 iaitu uh, the production eh. Reproduction and development. Okay, kita pergi kepada soalan ni. Okay, kita tengok sama-sama. Saya bacakan. Figure below shows a diagram during gametophyte formation. Which of the following represents structure P, Q, and process uh, X and Y? Okay. Jadi kalau kita tengok sini, ah ni enter. tak tahu apa dia kan? Jadi enter ni kalau kita belajar dia merujuk kepada the formation of uh, the the development of pollen grain and the formation of male gamete. Eh? So ini adalah enter. Eh? Dan juga saya kepilkan diagram ni ni for sure wajiblah you ingat you hafal eh diagram ni eh. Okay. Macam mana terbentuknya uh, terbentuknya pollen grain tersebut. Okay. So kita pergi terus kepada soalan ni. Okay. Gambar ni. Okay. Gambar enter. Okay. Dalam enter ni dia ada dia ada pollen sacs eh ataupun microsporangium eh Okey di dalam microsporangium dia ada dia ada uh, micro kita panggil sebagai microspore mother cell sebab dia adalah a uh, fit ada male jadi male semua perkataan micro depan kan ini ada pakai mega tak ada okey jadi micro lah jadi ini adalah merujuk kepada microspore mother mother cell eh microspore mother cell microspore mother cell ni you tengok dia satu dia akhirnya dia akan jadi empat. Eh, dia akan jadi empat. Okey. Jadi uh, kalau tengok pada diagram ni, dia tak pakai nama microsporous mother cell, dia pakai microsporocyte. Itu benda yang sama. Itu kena hafal. Microsporocyte sama makna dengan microsporous mother cell. Okey. Jadi dia undergoes X dengan Y jadi empat. Itu pun kita tahu dah. Kan? Apa proses yang menghasilkan empat sel? Akhirnya. Eh. Ha, jadi, dah tentulah X ni dia menghasilkan dua dulu. Okey, jadi itu adalah merujuk pada meiosis 1. Kemudian Y ni 4 pula. Itu menghasilkan meiosis 2. Okey, daripada microspores mother cell dia akan menghasilkan apa? Menghasilkan microspores. Jadi Q ni adalah ada empat microspores. Okey, dan microspores ini nanti baru dia akan undergo mitosis. Eh. jadi bila kita dah hafal macam tu tak ada masalah untuk kita pilih jawapan kat sinilah, eh. jadi jawapan sini adalah C lah. Eh? C yang paling tepat Okey soalan 25 ni adalah C. So ni masih satu dan juga Y ni masih dua. Okey so saya itu jelas eh. <coughs> soalan 26, okey soalan 26 which of the statement are correct about follicle stimulating hormone. Okey ni pasal F uh, F SH ya eh? follicle stimulating hormone. Yang mana yang betul? Okey terus kita tengok pada uh, statement dia. It's involve in the development of graphene follicle. Okay, ini pun kita macam ah, tak apalah kita KV dulu. Okay, kemudian it acts on Sertoli cell to nourish development of sperm. Okay, yang ini bolehlah saya terus kaitkan. Eh, di mana diagram ni menunjukkan bahawa FSH, okay, dia akan stimulate Sertoli cell. Eh, di mana Sertoli cell ni dia terlibat dalam spermatogenesis. Okay, jadi uh, B ini, okay, betul lah. C, it stimulate the secretion of testosterone. Ha, jelas sekali, FSH tak ada lah. Kalau yang melibatkan testosterone itu adalah LH. Jadi C ni tertolak secara automatik lah. Eh, daripada diagram ni. Kemudian D, it causes the uterus to contract. Ha, lagilah tak betul kan? Ha, uterus ni dia contract but daripada oxytocin tu eh. Okay. Itu semasa proses nak, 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 apa? Proses kelahiran ni Proses nak beranak tu eh. Okey, cuma sekarang ini adalah B ni. Eh, B ni. Eh, sorry, A ni mungkin jadi confused. Sekarang ni kita nak teka A ke B. Eh, ha. A ke B. Jadi saya share, saya share. Okey, ini maklumat. Maklumat ni ya. Maklumat ni. Okey, so kalau kita tengok pada maklumat yang saya share ini, jelas menunjukkan bahawa, okey, untuk menjadi graphene follicle. Okey, so saya baca terus ya. LH causes the fully developed Follicle to be matched grafian follicle. Nampak? LH. Eh? Maknanya ada. Bukan semata-mata FSH. Tapi LH juga terlibat. Di akhir, di akhir proses ovulation ni sebenarnya LH lagi berperanan. Untuk develop follicle itu menjadi matched follicle yang kita panggil sebagai grafian follicle. Eh? Ha, jadinya, uh, maknanya sekarang ni untuk A itu, okey dia punya maklumat dia tu kurang tepat. Okey. bukan semata-mata folik, uh, folikal uh, stimulating hormone saja, Tapi LH. Tapi untuk B tidak ada, orang kata tidak ada lagi pertikaian. Eh? Memang jelas bahawa stoli cell ini dia yang akan nourish development of sperm. Eh? Dia yang membekalkan makanan untuk sperm itu membesar eh, untuk dia growth. Okey. So jawapan di sini 26 ini adalah 26 adalah B ya. Eh? 26 adalah B. Okey. Seterusnya so, soalan nombor 27. Eh 27. Which of the following statement about oogenesis and spermatogenesis is not true? Not true. Eh. ini yang tak, ben, yang tak benar, yang tak betul pasal oogenesis dan spermatogenesis. Jadi kita tengok pada turutan, pada cadangan jawapan yang dibagi. Okay. Sebelum itu saya nak share. Saya nak share ha, pasal uh, maklumat ni lah. Kalau kita tengok sini ni spermatogenesis. Tak adalah saya nak ajar daripada awal sampai habis. Eh? Masa pun tak ada. Cuma saya nak tunjukkan spermatogenesis ni dia start primordial germ cell. Nampak ni? This is primordial germ cell. Dia start with primordial germ cell. Begitu juga ni untuk oogenesis ni. Okay. Dia start with primordial germ cell. Eh? Dia start with primordial germ cell. Okay. So kalau kita pergi kepada soalan kita tadi eh? So kalau kita tengok dia kata FSH promote egg and sperm production Okay KIV dulu Primordial germ cell intestis Okay And ovary undergoes mitotic division to form spermatogonium and oogonium Itu tidak ada pertikaian Saya baru tunjuk Itu adalah betul Okay Jadi sekarang ni soalan uh, dua itu adalah betul lah kan ha, Jadi dia adalah true pilihan not true. Okay, tiga. Tiga, LH trigger ovulation in female but not important in males. Okay, tiga ni pun uh, jelas menunjukkan kepada kita is not true. Okay, LH trigger ovulation is true in female. Tapi dia kata but not important in males. Sedangkan ni kalau you tengok pada yang saya share diagram ni, menunjukkan LH, okay, sangat penting di dalam uh, kepada males. Okay, jadi automatically tiga Roman ini adalah tiga Roman ini adalah not true. Eh? Ha, jadi kalau kita pilih tiga je tak ada jawapan tiga saja kan. Ha, jadi for sure lah sebab dua tadi tu kita tahu dia exactly true. Okay. Jadi apa lagi pilihan kita kan. Ha, jadi pilihan kita kat sini adalah B lah. 27 adalah B. Cumanya kalau saya nak uh, kaitkan sikit lah sebenarnya FSH promote Excel and Sperm Production ni dia bukan FSH saja. Eh, dia mesti ada LH juga baik uh, bagi dalam oogenesis maupun dalam spermatogenesis dia mesti FSH dan LH. Okey, sebab itu statement satu Roman itu is not true juga. Eh? Ha, uh, jadi 27 jawapan dia adalah B. Okey. Kita teruskan, nak habis lagi sikit eh. Uh, makin panjang panjang soalan dia kena habis ni. Okey. So kita tengok soalan 28, female reproductive cycle is controlled by negative and positive feedback mechanism which of the following mechanism this demonstrate negative feedback in female reproductive system Okay, memang kita ada belajar pasal negative feedback positive feedback eh jadi sekarang ini soalan ni dia jelas nak menunjukkan bahawa tentang negative feedback mechanism negative feedback di dalam female reproductive system eh ha jadi dalam uh, female reproductive system tu menunjuk kepada uh, uh, uterine cycle dan juga uh, menstrual cycle. Eh? Uh, merujuk kepada dua sini lah. Okay. Uh, di mana uh, dua kita ni, okay, iaitu merujuk kepada uh, kita perempuan kan. okey, dia ada dua situ. Tapi kalau kita tengok pada apa dia jawapan yang dibagi kat sini, kita boleh buat perbandingan lah. Eh? Kita boleh buat perbandingan. Sebab negative feedback ni kita kena ingat, negative feedback ni ada benda yang naik, ada benda yang turun. Itu itu negative feedback. Eh? Okay so kita tengok High concentration of progesterone During luteal phase Stimulate the secretion of FSH and LH Nampak uh, Progesterone naik Kemudian Dia akan Stimulate the secretion pula Ini bukan negative feedback Kita tak payah dah nak, nak Panjang lebar dah bagian ni Automatically dia Dia tak betul dah eh? Sebab ini merujuk kepada positive feedback Tapi positive feedback dia pun tak betul Nih. Okay Okay kemudian B low concentration of estrogen during follicular phase inhibit secretion of the FSH and LH by posterior pituitary gland. ini pun kalau kita tengok dia low estrogen tu low dia akan merendahkan juga. Ini pun bukannya negative feedback. Okay. sebab tadi saya cakap asas negative feedback ada yang naik ada yang turun. Dalam case B ni dua-dua turun. Tertolak. Okay. C. High concentration of estrogen during follicular phase stimulate the secretion of FSH and LH by interior pituitary. High concentration of estrogen during follicular phase stimulate. Nampak? Eh? Ini pun adalah bukan merujuk kepada okay, kepada negative feedback. Dia adalah positive feedback dan kemudian kalau kita tengok 28 high concentration of estrogen and progesterone during luteal phase inhibit secretion of GnRH dan FSH. Ini jelas sebenarnya pada pada kedudukan kat sini eh di mana uh, estrogen dan progesterone ni nampak dia naik kat sini kan. Estrogen dan progesterone kalau tengok graf ni dia naik. Bila dia naik, dia akan merendahkan FSH dan juga LH eh dan juga kalau tengok pada ni kat atas ni yang atas ni adalah GnRH. Okey. Ha, so D ini adalah jawapan kita lah kalau kita tengok pada pilihan ni A, B, C tu dia tidak pun merujuk sebenarnya pada negative feedback. Okey. Ha, dan D adalah pilihan kita lah eh, pilihan kita. Okey, boleh ya? Okey, seterusnya Okey, soalan 29, soalan 29 The table below shows three types of germ layer, the tissue or organ which are uh, formed from it, which of the following are correct. Okay. Jadi di sini kita kena hafal lah yang ni eh. Organogenesis ni. Okay. Apa, uh, apa, apa jenis uh, uh, tisu ataupun organ yang terbentuk di dalam setiap lapisan tu. Okay. So kalau di sini, kalau kita periksa, kalau kita check bahawa untuk uh, pilihan jawapan ni yang salah. Kita sekarang nak yang betul kan. Yang salahnya adalah yang saya warna merah ni. Okay, reproductive system. Reproductive system ni dia tidak ada pada endoderm, dia ada pada mesoderm. Okay, jadi tiga roman ini automatically dia adalah salah. Jadi pilihan jawapan kita 29 adalah 1 dan 2. Iaitu A eh. 1 dan 2 A. Okay, dan last sekali. Okay, soalan. Kita dah hampir satu suku. Okay, soalan chapter 10. Soalan growth. Okay, kalau kita nak soalan growth ni. The table below shows the result obtained by a group of students from their research on an arthropod growth pattern from the time it hatches until it become an adult. Jadi sekarang ni kata kunci dia adalah arthropod growth pattern. Apa lagi kalau kalau arthropod growth pattern for sure kita akan ingat intermittent growth curve kan intermittent graph yang bentuk tangga tu. Okay. Cuma soalannya sekarang ni kita nak tengok apa dia. Okay, which of the following statement are not true describe the growth pattern mentioned in The table. Jadi kita nak cari yang not true. Yang not true eh. Okay. So A dia kata A. Growth interrupt due to the presence of exoskeleton. Uh, for sure lah kalau kita tak cakap dah tadi. Atropod. Bila sebut atropod, you ingat dia merujuk kepada uh, haiwan yang bercengkerang keras. Yang kulit luarnya keras. Itu merujuk pada atropod. Iaitu dia ada uh, exoskeleton. Okay. Jadi exoskeleton ni yang akan Interrupt dia punya growth sebab itu bila exoskeleton ini dia tanggal melalui proses ecdysis baru growth tu kan meningkat jadi satu roman itu adalah true lah. eh b after ecdysis ecdysis ni sama dengan molting iaitu proses saling kulit eh after ecdysis growth rate decelerate decelerate ini lawan accelerate lah eh uh, maknanya selepas sepatutnya selepas ecdysis growth tu mesti accelerate growth itu pertumbuhan itu mesti giat berlaku. Eh bukannya dia decelerate. Eh nah, jadi di situ jelas menunjukkan B itu adalah uh, adalah tidak betul lah eh sebab dipakai ayat decelerate is not accelerate. Okey kemudian C C discontinuous growth. Jelas kalau dia intermittent okey dia adalah growth yang kita pakai kita cakap sebagai discontinuous eh discontinuous growth eh. kemudian D it has number of period of rapid growth followed by period which there is a little or no growth. Ha, uh, Macam tangga yang naik ni, kalau molting ni, uh, growth dia naik secara mendadak. Okay. Ah uh, tapi kalau pada, kalau kita tengok pada graf ni, pada anak tangga dia ni, okay, di sini adalah period di mana a little ataupun no growth. Eh? ah uh, ini akibat daripada uh, dia punya exoskeleton tu dah mengeras dah mengeras. Jadi bila dah mengeras tak tak dia dah tumbuh saran dah. Dia kena saling kulit pula. Saling kulit yang lain. Okey bila dia saling kulit uh, dia kulit yang baru tu masih lagi lembut dia absorb air, dia absorb apa water. Jadi dia akan uh, grow balik. Dia akan besar. Eh, itu cara dia. Jadi dia dalam case ni dia ada siri di mana dia rapid growth kemudian dia akan follow dengan no growth ataupun little growth. Jadi statement D itu juga adalah benar dan tepat. Jadi, di sini jawapan yang tidak tepat, yang tidak benar adalah B. After ectasis, growth rate decelerate. Okay. Uh, sepatutnya dia accelerate. Okay. So, uh, saya rasa itu sajalah perbincangan uh, kita pada hari ini. Eh? Maaflah dalam keadaan yang agak cepat juga. Okay. Masa sangat mencumbui kita. Jadi saya rasa terima kasihlah untuk uh, semua Dan good luck lah untuk uh, pelajar sikit kan Untuk menghadapi peperiksaan pada minggu hadapan Okay terima kasih Saya serahkan kepada Puan Intan Okay uh, Terima kasih Seri Alright. Alhamdulillah kita dah uh, Berjaya bincangkan 30 uh, soalan Okay uh, Apa objektif Okay uh, daripada uh, skor A set yang kelima right so harapan kami daripada unit biologi okey serba sedikit perkongsian Sir Rizal dan juga Sir Ridwan pada hari ini dapat membantu you all lebih faham okey uh, ke semua topik yang akan uh, ditanya di dalam final nanti right and then uh, ingatan saya okey semua latihan ataupun semua skor A set 1 2 3 4 dan 5 ni you all kena cuba buat okey untuk bantu you all lebih faham okey uh, bentuk-bentuk soalan dan cara pemilihan jawapan jangan lebih tepat dan dengan lebih uh, jemelang dan akhir sekali okey um, Harapan daripada kami ke okay, semua pensyarah di unit biologi yang mengajar program uh, K2 okay, semester okey uh, all the best and good luck dalam final okey jaga kesihatan okey uh, cuba jawab dengan cemerlang insyaallah okey doa kami sentiasa bersama dengan A for biology for this semester boleh alright so terima kasih semua assalamualaikum and jumpa lagi bye salam okay. terima kasih bye. semua bye terima kasih semua InsyaAllah kita jumpa lagi